ni Allah dan sebelum saya mulakan dengar tak saya punya uh, uh, apa voice suara saya technical saya ke kalau dengar terus tekan check box dengar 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 jelas sangat ya. jelas alhamdulillah ya, dengar, dengar, dengar. <laughs> orang pera hebat-hebat eh? belaka hebat, <laughs> ni semua semua oh, ya, hebat ya, dengar ya. dengar eh okey <laughs> okey <clears throat> Uh, saya akan mulakan tapi saya just seronok sangat dengan orang-orang uh, apa orang orang Perak ni orang ada orang daripada Geri eh. saya tengok semua masing-masing uh, ada yang tengah tengah berniaga pun ada ya eh. Allah okey mm -hmm. dan uh, saya just nak ucapkan tahniah pada anda semua kerana hadir pada hari ini hari ini hari Sabtu ramai yang sebenarnya nak, apa join program kita dan anda dah terpilih Uh, that's good. Berikan tepukan yang paling gemuruh untuk diri kita sendiri. Berikan tepukan paling, paling paling gemuruh kerana anda dapat hadir pada hari ini dan okey untuk makluman tadi kita ada tiga sebenarnya kita ada tiga coach lah tiga coach S tiga S coach Sas coach Saiful coach Sara ada tiga S eh esok hmm, coach Sas <laughs> ada tiga tiga S bergabung eh <laughs> okey <laughs> apa tu kenapa coach Sas macam ni <laughs> okey dan dan uh, saya akan teruskan sikit modul tapi saya nak saya nak berkenalan jadi saya nampak tadi ramai yang dah uh, dah dah tahu nama saya nampak terima kasih pada Muhammad Syauqi nampak Tahara puan Cik Nurasni Rosnita apa ni sawi ikan apa apa tu okey a uh, Nurul, Nurul, Nurul uh, Muhammad Syauqi Norian Nolan okay, thank you thank you <coughs> kita saya terus sebab banyak benda ni saya nak share pada pagi ni. Saya nampak masing-masing uh, excited, masing-masing bersemangat. Uh, saya punya ni. Orang oh, cakap tak kenal maka tolong balas. Tak kenal maka tak Cinta. Hmm. <laughs> tak kenal maka tak kenal lah eh. siap bila saya nak bercinta dengan anda semua ni. Allah Akbar. Nanti, nanti salah marah hmm. orang lain. Nanti marah orang rumah eh. <laughs> Okey tak kenal maka tak kenal lah eh. Jadi saya kenal-kenalkan diri saya. <laughs> saya kenalkan diri saya. Okay, nama saya Saiful Farhan Saya adalah coach. Saya pun uh, banyak juga uh, bersama macam coach Azizal. Uh, <coughs> bercerita dan berkongsi dan tentang saya itu makluman saya saya baru balik daripada balik berfolik dari Malaysia. Saya baru balik daripada Jakarta tahun 2 tahun lalu saya bos station dekat Jakarta dengan Papua dan hari ini saya berpeluang untuk berkongsi tentang usahawan dengan usahawan anda semua dan macam mana kita boleh belajar daripada negara-negara luar especially luar negara orang berniaga dan apa yang mereka lakukan dan banyak input-input yang saya nak share pada hari ini supaya kita usahawan sekarang jangan kita jangan ambil uh, jalan panjang kita nak kena jalan pendek supaya cepat dan mudah dapat ah uh, income dan bantu ramai lagi orang saya nampak tu, macam, macam macam ada niat macam-macam best semua niat-niat macam-macam kan Allahuakbar bila <coughs> saya saya takkan nak boleh baca sikit okey <coughs> tapi saya takkan ni saya nampak tadi uh, banyak <coughs> just nak share ni satu uh, keratan surat khabar eh yang dipetik dari Januari 2000 tahun ni punya a uh, iaitu tentang pendigitalan bantu PKS iaitu peniaga mikro bertahan dan itu makluman semua uh, untuk antara antara, antara, antara antara semua kerana tahun ni semua orang tengah lockdown Kita dah daripada tahun lepas PKP1 sekarang dah apa-apa dah masuk fasa 1 fasa 2 um, kena mulakan dengan online juga kena ada digitalize maksudnya anda kena onlinekan perniagaan anda dan ini membantu sangat-sangat PKS, usahawan-usahawan kecil macam kita untuk lebih cepatkan kita punya proses peniagaan dapatkan income bantu keluarga kita bantu lagi ramai orang dan saya nampak niat-niat kita tu bagus dah dah bagus niat-niat yang ada tiga tadi kan that's good good dan just saya nak share pada anda semua untuk hari ni pagi ni kita just nak motivate diri kita, kita betulkan niat kita dan saya akan share kejap lagi formula-formula kejayaan macam mana orang lain boleh berjaya orang boleh buat dalam PKP pun boleh buat income sebulan 5000 boleh dapat ada yang jutawan pun ada dalam hanya melalui online dan juga apa formula mereka boleh berjaya ni ha siapa nak siapa nak jawapan tu siapa nak angkat tangan cakap saya nak ataupun type dekat chat box nak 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 ha jap saya share ha. saya nak alhamdulillah saya nak sebab saya nak nak. apa okay thank you saya, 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 saya nak saya, nak Rahimah thank you Terima kasih, terima kasih. Kerana zaman sekarang kita tak boleh tak boleh lambat ha? kita kena ambil peluang ni hadir uh, majlis ilmu uh, dan ilmu ni bantu kita apa tahu ilmu ni bantu kita shortcut maksudnya jalan pintas jangan kita ambil jalan lama 5 tahun yang lalu punya ilmu 10 tahun yang lalu sebab sekarang kita kena cari ilmu yang relevant pada waktu masa saat ini ha ini yang saya cakap tadi kena upgrade diri kita saya nak tanya anda semua lah. siapa yang kat sini pakai Nokia ada tak yang pakai Nokia ada yang pakai Nokia <tid> tak ada eh. Ha jadi semuanya dah pakai handphone yang canggih-canggih kan. Dan bila dah pakai super yang canggih, kita pun kena canggih. Eh kita sebagai usahawan, kita sebagai oh, diri ini, manusia ni, kita kena canggihkan diri kita, kita kena upgrade diri kita, kita kena update diri kita. Ha ni yang sangat-sangat saya nak share pada anda hari ini dan <tid> Nanti kejap lagi kita akan macam mana kita nak mencapai, menggapai kejayaan itu dengan kita mencipta kejayaan itu sendiri. Ah ha, itu sangat-sangat best waktu sesi kejap lagi. Ha. <coughs> okay, just uh, short. Dan di Sudah. Okay, ingat balik apa pun niaga kita kena betulkan niat kita kena Allah Subhanahu taala supaya mendatangkan keberkatan macam coach Sazi Zakari dan yang paling penting, sangatlah sangat sebab kenapa ini adalah kunci pertama kita niat maksudnya kita betulkan niat kita tujuan kita supaya ramai saya nampak ramai ada ramai yang berniaga tetapi masih lagi sensara Meniaga tapi mensensarakan diri sendiri eh siapa rasa diri dia dia meniaga tapi dia rasa sengsara ada tak ada saya rasa sengsara sebab tak ada pilihan dah tu je pilihan saya tapi saya akan nak betulkan anda punya niat ada tak saya nak tambahkan lagi tiga perkara lagi tiga perkara lagi yang niat ni betul tapi formula kejayaan ada berkaitan dengan niat juga eh tambahkan lagi eh? tambahkan lagi kita punya niat ni ini formula kejayaan yang saya akan share pada anda semua pertama sekali macam coach saya cakap tadi niat dan saya nak add on lagi lah eh? niat ni kenapa betul niat kerana Allah SWT saya nak tanya tadi siapa yang kat sini siapa yang kat sini dah meniaga saya nampak tadi dia dah meniaga hutang dia banyak angkat tangan hutang dia banyak <laughs> ah, saya nampak Puan Siti Rahimah. <laughs> lagi siapa? eh? yang maksudnya makin makin apa? Uh, berniaga makin tu cakap makin apa tambah komitmen dia. Makin tambah lagi dia punya uh, hutang dia, tambah lagi dia punya uh, apa apa dia punya apa cakap impian dia, cita rasa dia banyak sangat dia nak benda ni tapi banyak benda tu tak tak cakap tak selesai-selesai. Tutup lubang, gali lubang tutup lubang gali lubang tutup lubang itu yang selalunya berlaku betul tak dan ke, apa cuma ke mana kesudahannya lepas tu eh kenapa ke mana perginya pengakhiran tu ini yang saya cakap ada orang meniaga pun saya cakap ni ramai yang cakap tadi ramai yang nak berniaga nak bantu keluarga ramai yang meniaga, nak berniaga Saya cakap nak apa nak tambah pendapatan tapi ramai juga yang berniaga membengkakkan diri maksudnya mereka tak boleh keluar daripada kumpulan-kumpulan mereka. Mereka tak boleh bayar zakat. Mereka tak boleh bantu lagi ramai orang. Ada orang berniaga tak boleh bantu orang lain. Malah hanya cukup cucuk makan saja. Ini yang saya nak keluar daripada kebiasaan kita. Betulkan niat betul-betul. Kita betul, -betul niat ni nak, nak nak bantu orang, tapi bila dah berniaga tak ada masa dah. Tak ada tak ada orang cakap tak boleh nak bantu orang lagi, tak boleh nak bantu orang lain dah. Jadi, saya nampak tadi ada yang nak bantu macam Ustaz Abid Liulah. Ada yang macam aa, nak bantu keluarga, nak pergi umrah haji kan. Tapi realitinya realitinya orang dah niaga 3 tahun kadang-kadang setahun dua tahun tak mampu pun nak bantu diri sendiri pun malah hutang tambah lagi kenapa itu berlaku kenapa itu berlaku agak-agak saya -agak. oh. semua apa benar? kenapa benda itu berlaku tak berkat tak berkat orang oh, cakap terima kasih yang sama cakap tu Siti Nur Diana tu tak berkat kedua lagi siapa boros kenapa benda itu berlaku belanja melebihi apa tu? Julia okey Julia cakap apa belanja lebih daripada kehendak keperluan betul lagi belum sampai iPhone okay. 7 kemampuan. apa? Betul. Kalau <laughs> eh, mampu. Eh mampu. mampu. Ah, kemampuan. apa lah, tak dengar saya tak tahu jelas. Ha. Ah. Itu terlalu ni. Kemampuan. Ah, di luar kemampuan dia betul lagi. Bertanya okay. terima kasih. Nah, itu realitinya betul. Ada duit tu uh, melencong ke lain. Melencong ha. Melencong ke lain. Ha. <laughs> banyak ya. sangat kehendaknya dapat duit banyak. Ha. ha. Lepas tu melencong ke mana-mana betul tak? Lah? Saya nampak tadi oh, Nur Norwaida pengurusan tak kewangan tak. yang tidak betul. Ah ha, sampai Nur Hasin dah tambah lagi suami. Ya tutup kedai. Ah ha, betul hmm. eh. Dapat duit, dapat sikit geran ke dapat bantuan, uh, apa tambah tak ni tambah ni bukannya betulkan banyak besarkan niaga eh tapi nak tambahkan dia punya kehendak ni ya, ha? dia punya nafsu dia ni. Sebab hmm. orang berniaga kena ada hala tuju juga. Kena niat kita tu kena ada perjalanan dia. Ke mana kita nak pergi? Nanti saya akan ajar macam mana nak bentuk kita punya matlamat kita dan matlamat tu kena jelas untuk kita menggapai kita boleh capai dan kita boleh dapat kita punya impian tu siapa nak siapa nak dapatkan impian dia dengan jalan yang ringkas mudah dan dalam dalam, dalam tempoh tak sampai satu tahun pun dia dah boleh dapat apa yang dia nak saya cakap saya saya <todoh> yang tak ada saya ataupun <todoh> angkat tangan nampak tak oh saya nampak <todoh> alhamdulillah Renda <todoh> yes, terima kasih Aidil, <todoh> Siti Salwa, terima kasih. Ini <todoh> nah, inilah Masalah inilah juga cakap uh, halangan ramai usahawan yang dah berniaga. Yang dah berniaga pun tak ber, tak keluar daripada Kumpul-kumpul kebiasaan. Dan ini yang saya just nak share pada anda semua, ada tiga perkara yang guru saya ajar, guru saya mentor saya uh, add on lagi. Bila kita berniaga, kena ada tiga perkara ni. Akhirnya ke mana? Tiga perkara. Saya nak anda tulis, catit tiga perkara yang anda kena sematkan dalam niat anda dalam kerja betulkan niat kita kepada Allah Taala bantu ramai orang berniaga dan juga menambah nilai kita kena perjalanan kita akhirnya ke mana tiga perkara ada tiga perkara yang saya nak anda tulis anda ingat dan anda sematkan dalam diri anda tiga perkara pertama sekali eh dengar eh pertama sekali bila kita berniaga kita nak bebas apa kita ada tiga kebebasan yang saya nak cakap. Kita keluar dia betul. Kita nak bebas ni. Pertama sekali, kita nak bebas siapa? Bebas harta. Ah pertama sekali Cik Safsul Akmal tahniah. Kita nak bebas kewangan. Betul. Financial freedom kita nak bebas keuangan kita nak tak nak ada tak nak hutang banyak dah kita nak duduk dengan apa ke, membantu dengan keperluan yang kita cukup ada dan hanyalah kita boleh boleh enjoy kita punya apa nak kita nak beli tak ada cakap sekangan oh jual ni beli ni cukup, cukup makan wow, je yeah. eh, kita nak bebas keuangan itu satu nanti yang saya cakap ni nak kena highlight kedua Syazwani cakap bebas masa yeah Tahniah tanya good bagus yang kedua Syazwani pun dah bantu saya kita nak bebas masa. Ha, kita nak bebas masa. Maksud di bebas masa ni eh gagaknya Agak lah. Ha, bebas masa maksudnya kat sini bila kita meniaga ataupun bila kita biasanya mesti Kita nak banyak masa betul tak? Kita tak nak kita terikat dengan masa kita. Ah ha? kerana masa untuk diri sendiri pun tak ada. Masa dengan keluarga lagi entah. Masa dengan jiran-jiran sudah -jiran, -jiran benar -benar tak ada betul tak lah. ni yang paling teruk paling teruk ialah bila kita berniaga kita tak ada masa dengan Tuhan kita sendiri ni yang saya sangat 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 sedih dah berniaga niat dulu betul niat kerana Allah Taala tapi bila dah berniaga tak ada masa dengan Tuhan dia cukup kerja-kerja Niaga pun kerja-kerja agak-agak siapa yang beri rezeki sebenarnya yang beri kita berniaga bagus ni berniaga ni kita bekerja dengan Allah Subhanahu majikan kita tu Ha majikan kita itulah dia punya apa Allah yang Ar-Razzaq yang Maha memberi rezeki yang banyak luas. Tapi kita ni tak ada masa dengan dia bila kita berniaga. Kenapa? Ha ni yang saya cakap tadi pengurusan masa pun kurang lemah. Idea cakap apa masuk masa fleksibel. <coughs> apa masuk masa fleksibel? Masa fleksibel kat sini ada tanya-tanya tanya masa fleksibel. Masa fleksibel adalah kalau apa dari daripada term daripada mana ni flexible ni sebab bagi saya bila cerita pasal bebas masa ni maksudnya ada tiga kita kena, highlightkan highlight kan kita ada masa untuk diri kita sendiri kedua kita ada banyak masa untuk keluarga kita ketiga kita ada banyak masa dengan pencipta kita kita ada banyak masa dengan Allah Subhanahu taala itu yang sangat-sangat saya nak highlightkan anda saya tak nak kita ada masa terkejar-kejar kamu anaklah ke mana tengok-tengok dah besar anak dah besar dah eh tak tahu sedar tengok-tengok apa Uh, kita apa kita ada masa untuk spend masa dengan uh, keluarga kita ibu ayah kita anak-anak kita pasangan kita kenapa ha uh, ni cakap masa sendiri yes tiga perkara ni just take note balik bila kita meniaga make sure kita ada kita nak bebas masa dan masa yang kita ada ni banyak ni ha uh, bukannya just untuk apa 24 jam tu 24 jam tu fikir mak Uh, meniaga meniaga bangun bangun tidur meniaga uh, nak tidur pun meniaga asyik tiga pasal meniaga je masalah meniagalah uh, pun cakap uh, apa uh, jualan jualan tak selesai, lah duk fikir pasal meniaga tapi kita tak ada kebebasan itu itu saja kata bebas masa bila kita kita lapang dah ada. Kita tahu bila kita nak buat, bila kita nak kita ada masa untuk solat, kita masa nak tambah lagi amalan kita, kita ada masa untuk kita balik kampung, kita ada masa untuk kita bercakap dengan jiran-jiran tetangga, kita ada masa untuk kita meluangkan masa dengan keluarga kita, anak-anak kita ada. Tu itu yang paling penting sekali. Jadi saya harap saya betul anda betulkan niat tambahkan lagi satu ni. Satu, kita nak bebas kewangan, kedua bebas masa. Bebas masa ni kita boleh dapat sebenarnya. Tapi kita kena ada kita pandai urus dia. Ni saya cakap modul yang kita rancang ni InsyaAllah membantu anda semua mengurangkan dan keluar daripada apa yang cakap kongkongan ataupun belenggu daripada terikat dengan perniagaan kita sendiri. Jadi itu yang saya nak cakap. Yang ketiga, biasanya kan, okey saya tambah sikitlah bila kita berniaga um, 3 tahun dah 2 2, 2 ke 3 tahun ke atas make sure perniagaan kita ada sistem sistem tu maksudnya apa supaya bukan kita yang ada dalam perniagaan kita di luar perniagaan dan kita hanya memantau perniagaan kita itu yang kita punya target bukannya kita selama-lamanya eh saya nak tanyalah saya nak tanya puan siapa eh sini saya nak tanya puan Siti Rahimah agak-agak nak berniaga sampai umur berapa katanya agak-agak nak berniaga ni sampai umur berapa bila sampai kederat lah, sampai kederat. Ha? sampai kederat. Sampai kederat adalah eh. Ha. ha. Kalau dah tak ada kederat je dia. Kalau dah tak ada kederat. Kederat nak ada anak lah. Bagi kat anak lah. Anak nak buat tak? Anak nak buat tak? Kalau dia nak buat. Kalau tak nak buat, dia kat jalan kayaknya. Eh? Tak tahu buat oh. anak lelaki ya, je Alhamdulillah. Kalau sebab ah, ah, harapnya dia boleh membantu bagus juga macam tu. Ada ada orang oh, kan backup lah, ada backup. Tapi saya cakap tadi ah, ramai orang berniaga tapi tak ada perjalanan dia, tak ada hulu tuju dia. Dia cakap, "Oh, selagi ada kuasa, selagi sihat, niagalah." Selagi ada orang cakap, selagi ada orang cakap, ah, apa, ah, apa tulang ni kuat, masih lagi sihat ni, eh, saya nak berniaga. Tapi what apa apa yang berlaku kalau kita sakit contohnya? Oh. Apa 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 yang berlaku kalau tiba-tiba kita dah tua nanti? Kan nah, kita berniaga 30 tahun, duk berniaga sama oh. je pisang goreng oh. je. Ya, 30 tahun berniaga pisang goreng. Oh. bukan oh. saya nak cakap bukannya saya nak ni tapi kita nak kena keluar dari perniagaan tu supaya kita ada sistem supaya kita tak 100% 100%, 100 pada perniagaan tu semuanya. Ah ha, mak tu dia ada kita yang ada sistem agent, ada sistem dropship, kita boleh buat franchise, itu yang kita boleh sistemkan kita punya perniagaan kita kalau perniagaan kita dah bagus macam tu lah kita ada masa banyak masa bila kita kita jadi bos yang besar lah. Kita pantau je perniagaan kita. Kita pantau je perniagaan kita ni. Oh hari ni buat macam ni, okey dah. Apa, Apa sale hari ni? Dah. Kita tak happening kepala. Biar ada team kita. Kedua maksudnya dekat sini bila kita nak ada bebas masa ada dua benda. Satu, kita perniagaan kita ada sistem. Kedua, kita mesti ada team. Ini biasanya dalam dah 2 ke 3 tahun ke atas, make sure anda ada sistem, kedua anda ada pasukan. Maksudnya anda ada pengurus, anda ada orang yang buat kaki tangan, staff yang uruskan perniagaan anda. Ini yang saya nak halat-halat yeah, sure, kepada sure. semua. Okay? Siapa yang saya nak tanya? Siapa yang kat sini dah ada kaki tangan? Dah ada kaki, <gulang> kaki tangan sendiri lah. Sure, saya, nak kaki tangan tanya. saya tahu ada you, anda semua ada kaki dan tangan insyaAllah. Eh, tapi yang saya nak cakap kat sini, siapa yang ada kaki, Uh, staff. Ha, siapa yang ada staff? Cakap saya, saya. Cetak dekat cebok. Saya, saya. Saya ada, ada staff. Uh, saya nak tengok juga. Eh, belum ada lagi tak apa. Kita, ni yang lah maksudnya kita dina. belajar. Dah kita nak cakap dia. sikit boleh? Boleh, boleh. Siapa? Siapa nak share? Siapa okay, nak share saya, tadi? Saya, saya, saya. Siti Nodana. Ah, Siti Nodana. Yes, silakan. okay, ah. saya, saya masalah. Saya ada team. Hmm. Tapi saya tak pandai nak uruskan team saya. Oh, oh, oh. Allahu okay. berapa orang? Ah, berapa saya, orang? Berapa orang dah ada tim dah berapa ah, bagi orang? bagi saya ramailah 20 orang. Oh, tapi, ramai. Ah, tapi itulah saya tak pandai nak nak provoke depa bagi bagi depa sentiasa aktif. Provoke memang tak tak eh, berjaya kalau kita provoke dia. <laughs> sorry, sorry. Kita provoke tu macam acah ah, Kau saya tak, saya tak saya buat saya kan kau Kita ugut dia. Kita ugut <laughs> dia. Kau tak niaga, kita dapat tak dapat jualan. Tu provoke lah. Memang tak sudah. Haa masih tak pandai hmm, nak Faham Haa nak get lepas tu Okay Dia satu je, nanti uh, Siti Nuradiyah oh. kita nanti dah Siapa dah, saya harap semuanya dah masuk dalam grup whatsapp kita Nanti saya akan Kalau tak ada kita akan masuk, kita akan share lagi link whatsapp Anda boleh PM saya ataupun call SaaS. Saya boleh bantu Supaya kita boleh Apa, restrategize balik kita punya team Ah ha, kalau dah ada ngade tim yang berkualiti, ada tim yang tak berkualiti kita kena keluarkan dia. Yang toksik-toksik ni kita biarkan lepaskan dia. Ha, jangan simpan. Yang simpan kalau anda simpan tu kalau anda rasa anda nak benda tu, anda rasa macam anda nak simpan yang toksik-toksik ni, anda simpanlah. Ah ha, tapi saya, bagi saya kalau rasa yang tak boleh nak membantu kita sebagai founder kita sebagai bos kita sebagai ketua dalam peniaga, ketua dalam kita punya perniagaan tu kita kena lepaskan mereka kita kena lepaskan mereka dan kita kena cari yang berkualiti yang bagus-bagus untuk membantu kita itu gunanya team team support team bantu kita untuk majukan dia memajukan kita menggerakkan ke depan kita bukan dia membelakangkan perniagaan kita dia bukan macam, dia tarik kita ke belakang Bukan, dia membantu kita bergerakkan ke depan. Itu gunanya pasukan. Itu gunanya ada tim. Kalau tim anda hanya hanya macam tunggu masa ada duit setiap bulan, hanya kita je yang berkeras kepala, bukan itu bukannya pasukan anda. Itu bukannya pasukan yang bagus. Eh? Bukan A team anda. Jadi, tips yang pertama, langkah pertama adalah anda kena, bagi saya, Norinia, mungkin waktu ni anda listkan staff anda Rasa mana yang berkualiti anda boleh simpan, mana yang tak berkualiti mungkin anda bagi masa untuk diperbaiki. Kalau tak ada, lepaskan mereka. Ha, lepaskanlah, berlalulah pergi. Eh? Biar dia berlalu. Yang kita akan cari yang baru yang baru dan yang berkualiti. Okay, this is Idealnya. Toxic people tu apa? Okay, ideal, ideal suhana. Toxic maksudnya orang-orang yang negatif. Ha, toxic ni maksudnya yang selalu cakap benda-benda negatif, je, benda yang tak membantu kita. Ha, maksudnya kalau dia kalau dia cakap je Eh kalau dia cakap ni, tak. Ah ha, dia kalau cakap tak, mungkin kita pun ada juga. Tak, tak asyik tak aje. Benda kalau kita bagi idea aje tak. Balik suruh buat ni tak. Tak boleh lah, tak nak lah, tak, tak, tak. Ha, itu pun salah satu tanda. Mulut ni keluar daripada apa? zikir mereka ni asyik tak je. Tak boleh lah, tak nak lah, tak pandai lah. Semua tak, tak, tak. tak. Mula dengan tak. Jadi anda boleh detect eh, kalau kawan-kawan ke siapa yang bercakap dengan mula dengan tak tu maksudnya dia ada tanda-tanda toksik. Maksudnya selalu bercakap dengan benda-benda negatif. Dan dia kedua dia memang tak sokong kita. Kadang-kadang dia selalu terus dengan bangkang kita. Kadang-kadang dia tak support kita. Itu pun antara salah satunya. Jadi caranya kita kena lepaskan mereka ataupun kita kena jauhkan dia. Dan bagusnya bagusnya kalau anda semua kat sini kita dah ramai kat sini lebih kurang 100 orang, 110 orang kat sini berkawan dengan kawan-kawan yang bersama kelompok yang sama, usahawan yang sama supaya anda boleh support, boleh bantu satu sama lain. Saya sangat-sangat percaya usahawan antara satu usahawan dia punya pengalaman sangat mahal dan anda boleh bantu antara satu sama lain. Bantu antara kawasan kecil Perak, bantu antara satu sama lain. Jangan kita menjatuhkan mereka. Jangan kita kita nampak dia berjaya je kita nak jatuhkan dia. Bukan itu. Niat kita dah salah dah. Ini saya nampak, tak tahulah saya tahu oh, saya tak cakap bangsa saya sendiri tapi saya nampak orang bila so, mata kita, hati kita tak senang tengok orang berjaya. Kenapa? Kenapa saya cakap? Kenapa orang macam tu? Eh, sepatutnya bila orang berjaya, kita bantu dia lagi, kita support dia lagi dan insya Allah bila kita berjaya, orang akan bantu kita juga nanti. Percayalah. Bukannya kita bukannya kita jadi macam apa tau. Oh, macam mata lalat. Oh, benda tu salah. Benda tak boleh buat. Bukan. Untuk jadi peniaga yang betul, kita kena cari networking jemaah yang betul circle yang betul kawan-kawan yang betul supaya kita bila jatuh, kita jatuh kita tahu siapa kita nak minta nasihat dia dan anda bersangat-sangat bertuah anda dikurniakan tiga coach untuk anda bantu kalau anda ada masalah ke untuk perniagaan anda tak tahu buat ni apa kami boleh bimbing kami boleh tunjuk sedikit laluan sebab kami pengalaman kami ni bukan hanya coach satu baru 10 orang 100 orang dah beribu dah kami bantu dalam pelbagai platform ada ada yang daripada Mdek daripada banyak student dah daripada pelbagai jenis kami bantu ni kerana kerana saya nak anda semuanya berjaya kita nak keluarkan daripada environment yang tak macam ni maksudnya keluar daripada kelompok yang selalu macam nak kita bukan nak bersaing, kita bukan bersaing bersaing dengan cara nak menjah, menjahannamkan orang. Kita nak bersaing sehat dan juga bantu lagi. Ramai lagi berjaya. Lagi lagi berjaya lagi bagus. Ah, ha, okey. Wawa Salwa ada beberapa soalan. Silakan. Kalau ada soalan silakan. Saya saya lebih suka ada soalan. Wawa Wawa Salwa ada soalan. Apa soalannya? Okey. <tuh> boleh jawab, boleh tanya ataupun nak tulis. Okey. <tuh> Mana dia dia. <tuh> Okey. Jadi saya just nak highlight tadi saya okey, tak apa tulis dulu tapi saya nak highlightkan tadi dua eh. Satu adalah pengurus, adalah tentang uh, bebas kewangan, kedua adalah bebas masa. Yang ketiga apa agak-agak? Nah, -agak? yang ketiga apa agak-agak? Siapa boleh bantu? Tulis kat chat ataupun angkat tangan ke jawab. Yang ketiga tu apa? Kita nak apa? Bebas juga, bebas apa? bila kita berniaga ni ini kita punya penghujung kita penghujung yang main, akhiran kita ni akhirnya kita bila berniaga dah 10 tahun ke 5 tahun ke kita nak dapat tiga-tiga ni nanti. Agak-agak yang last sekali apa agak-agak bebas apa? Bebas hutang. Okey. Cik apa puan Siti Rahimah cakap bebas hutang. Bebas hutang tu dibansuk dalam bebas kewangan. So bila kita ada bebas kewangan, kita dah tak ada hutang ada tapi kita boleh urus hutang kita. Awak kita ingat orang kaya tak ada hutang. Ada ke? Orang kaya itu tak ada hutang, tapi kita pandai dia urus hutang. Hutang ni lagi banyak kot, berjuta juta, juta, berlima ratus ribu. Inter ni yang lima ribu pun tak kota ataupun dah <innit> tak boleh. Bukan saya cakap tapi ini hakikatnya, realitinya. Bebas masalah. <laughs> Apa muazzan ataupun ni syauki Bebas masalah okay. <laughs> Terima kasih atas jawapan tu Tapi kurang tepat Memang masalah memang kita akan hadapi Hari-hari kita akan ada hadapi Itulah selagi kita hidup kat dunia ni Memang kita akan ada ujian dan masalah Akan datang dengan kita Memang kita tak boleh nak elak. Kita tak boleh minta. Saya nak benda ni yang baik-baik indah-indah je. Kat syurga je boleh ada. Kan? Kat syurga je semuanya indah. Tapi selagi kita duduk kat dunia ni, memang kita akan diuji. Kita akan di, di apa yang cakap, Tuhan cakap tu, kita akan diberikan pelbagai persoalan, diberi pelbagai permasalahan untuk kita tempuhi dengan cara yang baik. Itu yang kita Okey, bebas. Yes, pandai. Nur Wahida. Tahniah Nur Wahida. Tahniah Jawapan dia lah bebas membuat Bukan keputusan Bebas membuat pilihan ha. Ketiga yang ketiga lah Kita bebas membuat pilihan Agak-agak apa pilihan yang kita ada sebenarnya Bila kita niaga ni Saya nampak tadi jam eh Siapa ha, Bebas pilihan tadi Wawah tanya ni Macam mana nak berhadapan dengan orang yang susah Nak percaya dengan kata-kata kita Kalau buat costing dan duit ada cara Sekejap saya nak tanya soalan ni pengiraan secara mudah pengiraan mudah ingati okey untuk cerita uh, uh, apa kira-kira ni insyaallah kita akan belajar esok dengan coach Sarah uh, itu adalah tentang accounting adalah uh, tentang kira-kira insyaallah kita akan bantu dan uh, itu sebenarnya kalau kita nak cerita tanya balik pada pemikiran seseorang tu mungkin dia mungkin ada uh, cara habit ataupun tabiat menyimpan duit ataupun mengurus duit yang silap itu pun salah salah satu contoh okey itu uh, okey sebab lama bab lama menyiran ni saya lemah sikit okey esok insyaallah kau Sarah akan bantu <coughs> saya pun ada juga di dan saya nak anda highlight pemilik uh, sebab kewangan ni sangat-sangat penting bila kita berniaga okey Okey, saya so bebas kewangan, bebas masa dan bebas membuat pilihan. Saya so, nak elaborate sikit bebas membuat pilihan ni kerana bila kita ada banyak kita bila bebas buat pilihan, kita ada bebas pilihan macam-macam macam-macam pilihan kita ada. Sebab dalam hidup ni kita kena pilih, betul tak? Lah? kita nak pilih jalan kanan ke kiri ke kita nak pilih yang cantik ke kita nak pilih yang tak cantik ke kita nak pilih kaya ke nak pilih banyak pilih kita nak pilih balik kampung ke tak nak balik kampung semuanya atas pilihan kita betul tak ha ah, yes Aswan ni esok kita akan memang spesifik belajar tentang kewangan saja. Ha, semua cerita pasal duit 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 duit. Ha okay. Dan sebab itu sangat-sangat kunci. Sebab tu kami memang apa apa, apa reka modul ni Esok memang Hari ni dah bersemangat Hari ni kita lebih pada Formula kejayaan Macam mana nak cerita Kejayaan kita sendiri Besok kita terus Highlightkan dengan uh, Urus Duit kita dulu Urus kewangan kita Ini yang banyak masalah kita Banyak sangat Saya tak tahulah kenapa uh, Especially lah Saya punya uh, uh, Di kalangan Apa student saya Yang berbangsa Melayu ni Banyak Bila ada duit banyak je Habis uh, Cepat dapat Cepat habis Dapat sikit pun habis Dapat banyak pun cepat habis saya nak tanya kat sini lah pada anda semula eh. Just tambah sedikit apa apa uh, sebelum saya go through sikit apa uh, formula ni. Siapa yang kat sini pernah dapat duit satu betul tak salah duit yang banyak lah. Seribu ke lima ribu ke sepuluh ribu ke berapa ribu yang pernah dapat berapa lah. Tak kisah boleh pernah dapat paling banyak dalam hidup dia. Dia datang sekali saja. Duit tu banyak, amount tu banyak tapi dia datang sekali je. Siapa cakap? Siapa ada? Siapa yang ada pengalaman tu sekali je? dia datang dia datang sekali lepas tu tak datang-datang dah. <laughs> duit hantaran je. <laughs> datang duit hantaran kahwin je eh. Oh, Allahu akbar. <laughs> Kalau gitu nak banyak lagi ke kahwin lagilah eh. <laughs> oh dapat banyak eh. <laughs> duit kerja, duit kerja okey duit loan. Dapat sekali je betul tak? Nah, tapi selama setengah tahun je. Bagaimana nak jadi okey. Nadiana no, okey nanti saya akan bantu. Ha? dapat duit emas nak dapat emas tu banyak tapi dah tak datang-datang lagi dah Hah, datang sekali je di arwah rumah eh datang sekali je. Datang sekali betul tak datang-datang. Kenapa agak-agak datang eh? Kita sebab kalau boleh bagusnya kita nak datang banyak kali betul lah. Ini yang saya nampak berlakunya a um, uh, Cik Zazli, saya duit EPF eh? Lepas tu tak datang-datang gitu. Datang <laughs> sebenarnya kuncinya ada kat kita sebenarnya. Kuncinya pada kita sebenarnya. Sebab apa? Guru saya ajar cerita pasal sebab kita tak kembangkan duit tu Puan Haslina bukan cerita pasal kembangkan duit. Semua orang boleh kembangkan duit tu. Maksudnya kita boleh um, apa compoundkan. Uh, Maksudnya kita boleh besar apa uh, cakapnya, duit buat duit. Eh, boleh kembangkan tapi tapi kuncinya kat sini bila tak ramai yang pandai uruskan duit. Tak ramai yang pandai uh, dapat duit sikit dia tak boleh nak macam mana dia nak macam mana nak pecah-pecahkan nak bagi-bagikan kat mana ni dapat duit je dia, dia terus belikan apa yang dia nak rasa tak ni ramai yang berlaku dekat di kalangan kita. Guru saya ajar, ada duit pinjaman buat belajar tapi tak bayar-bayar pinjaman tak bayar-bayar habis lagi. Betul lah eh dapat sekali menghantui sepanjang hidup anda eh menghantui sepanjang hidup anda <laughs> sebabnya dia <laughs> kerja anda kan betul lah. Siti Nur ni kerja majikan tak tekan kan solat nak jual okay, yes. Ini pun berlaku juga. Dan saya just nak share kat sini lah. Saya nak tanya soalan anda lah eh. Sebagai usahawan, sebagai peniaga agak-agak um, kemahiran apa yang paling-paling penting ataupun uh, cakap uh, kemahiran ataupun uh, ilmu yang paling penting apa? Ini saya saya just highlightkan tapi ini pun formula juga. Agak-agak sebagai seorang peniaga, ilmu apa yang paling penting? Adakah ilmu kita nak tahu produk kita, ilmu marketing, ilmu buat pemasaran ataupun ilmu apa? Oh. Irma, Okey, ilmu ke, apa kemahiran berfikir. Ni Irma cakap kemahiran. Yes, tuan-tuan dan puan-puan bila kita meniaga ilmu ataupun kemahiran yang sangat-sangat penting untuk kita tahu dahulu adalah tentang urus duit kita. Tentang macam mana kita nak urus duit kita. Bukan sebab apa? Saya nak tanya anda lagi satu lagi soalan. Bila siapakah yang ajar kita urus duit? Siapa yang ajar kita urus duit kita ni? Siapa yang ajar? urus <laughs> Yes, betul. Siapa yang ajar kita daripada kecil sampailah kita meniaga ataupun sekarang yang ajar kita tentang nak urus duit. Siapa yang ajar kita? Eh? <laughs> ha, ada cakap mak kita, parents kita, betul tak? Ini yang berlaku. Dan selalunya guru kita, ibu bapa, okay, betul, ramai kan? Dan biasanya lah, saya nak tanya lah, saya nak tanya, saya nak tanya, uh, apa? nak tanya semualah lah, nak tanya yang yang jawab ni lah kan? Kalau ibu bapa kita, siapa yang guru ataupun dia ajar macam mana? Dia ajar apa? dapat duit apa? Dapat duit dia apa? Kita dapat duit macam mana dia macam mana dia macam mana dia dia ajar kita. <laughs> Diri sendiri. Okey, ni yes, menabung, dapat duit simpan, dapat duit simpan setuju tak? Eh? betul tak? Dapat duit simpan. Eh, dapat duit simpan. Ni yang berlaku saya nak saya just nak <laughs> setuju kan. Eh? Dapat duit simpan tapi tak tahu macam mana nak pecahkan berapa nak bayar nak sedekah berapa nak beli gunakan nak gunakan duit untuk keperluan berapa nak bayar untuk ni berapa tak tahu tak ada tak ada dia punya pecahan okey dan saya nak share sedikit kisah saya boleh tak supaya anda ingatlah kisah saya ni eh supaya anda bawa dan ingat benda ni sangat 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 penting saya ini pun berlaku ini pun pengalaman saya saya pun juga berada dengan anda semua sampai ada masa sama pada satu hari saya tak duit dalam poket saya dalam wallet saya ada RM10 saja ada masa pun kadang dalam dalam ATM tu ada beberapa ringgit saja ini pun pengalaman saya tapi saya cuba mengubah dengan ilmu dengan formula kejayaan yang saya buat ni yang saya kongsikan ni dengan saya jumpa seorang guru saya guru saya ajar ni tapi kenapa benda tu boleh dia punya turning point ni kat mana? Boleh saya cerita tak? Sebelum saya cerita sikit uh, kisah saya boleh? Eh, saya story sikit ya. Eh? Boleh, Supaya boleh. ilmu tentang kewangan ni sangat-sangat penting dan ini saya tak nak anda menghantui diri anda sampai macam saya dah sampai umur nak masuk 40 ataupun dah sampai dah nak tua ni barulah sibuk-sibuk nak urus duit. Kisahnya daripada mula berkecil saya, daripada kisah daripada saya kanak-kanak. Dulu masa saya kecil-kecil kan, -kecil, eh, saya ni jenis, saya ni jenis yang pemboros. Saya jenis yang suka nak beli barang macam-macam. Bila budak-budak kan, nak beli ni lah banyak sangat permintaan. Ni pun saya rasa nampak ramai anak-anak yang berlaku. Dan mungkin diri kita juga. Dan apa yang berlaku masa saya kecil lah. Masa saya kecil tu, uh, mak saya saya dapat duit, mak saya ajar. Semua simpan duit. Simpan lah. Dalam, dia suruh simpan saya dalam uh, tabung haji masa tu. Ha, buku tabung haji tu warna kuning. Saya ingat lagi warna kuning macam gold. Uh, tapi Uh, sampai masa-masa kesontohnya saya dapat duit daripada pakcik saya ke dapat duit raya ke dapat duit apa duit sunat ke kan ha, dapat duit kan semua simpan tak pernah nak digunakan saya macam mati kan eh uh, macam geramnya bila nak guna dah mati hari-hari yang cakap bila nak guna duit tu simpan je kan tapi saya tak tanya lah mak saya tapi apa yang berlaku adalah bila saya umur bila saya umur 12 tahun iaitu darjah uh, darjah 6 eh bahasa darjah saya darjah 6 darjah 6 saya dapat dah dapat my, saya punya IC dapat eh, jadi saya dah boleh keluarkan duit dekat akaun saya. Jadi oh uh, seronoklah kan eh, budak-budak kan darjah 6 12 tahun dah, nak excited uh, bestnya boleh keluarkan duit. Uh, dan perasaan tu uh, seolah macam macam dapat macam dapat <laughs> macam menang menang menang, menang apa cakap loteri lah macam menang-menang duit duit dari langit lah dan apa yang saya lah? tak tahu saya pun tak ingat macam mana saya boleh dapat saya punya buku akaun saya masa tu buku akaun saya saya tak pegang mak saya mungkin saya lah saya tak tahu menyelinap ke mana saya tak ingat dah cerita tu tapi saya dapatlah buku akaun tabung haji saya tu saya buka tabung haji saya ui banyaknya tak tahu berapa umur saya dah nak 12 tahun dalam akaun saya ada seribu lebih. Saya tengok berapa seribu. Seribu dalam seribu empat ratus something lah. Ha, berapa sen-sen lah. So uh, banyaknya dalam hatinya budak-budak kan. Eee, banyaknya duit aku. Seronok. Aku boleh keluarkan duit. Eh, tanpa pengetahuan mak aku kan. Jangan lah. Jahat dia kan. Dan apa yang berlaku lah. Apa saya buat? Agak-agak. <laughs> <laughs> saya bawa buku akaun saya tu. Saya pergi counter. Saya pergi tabung haji. Saya pergi tabung haji. Saya, tabung haji. saya keluarkan duit. Saya keluarkan duit tu, lepas tu masa dekat kaunter tu kan, uh, saya ingat lagi akak, tanya saya, malam, akak lah tu tanya saya, lama uh, lama akak tu tanya saya, adik nak buat apa keluar duit banyak -banyak ni banyak-banyak uh, ni? nak beli barang ke sekolah Tanya lah budak-budak kan Nak beli barang sekolah Nak beli beg lah apa lah. padahal Padahal ada beg lah semua tu Tapi saja je kan Tapi apa yang berlaku adalah Saya keluarkan semua duit tu macam seribu lebih tu saya keluarkan semua Saya tinggalkan beberapa persen je dalam account tu Dan apa yang berlaku lah Saya sangat sangat, sangat, sangat sangat teruja, sangat, sangat, sangat excited Bila budak-budak aku -budak dapat duit seribu Pegang duit baru banyaknya Duit aku kaya, kaya hari ni Aku orang kaya baru OkB, okB, okB Dan apa berlaku lah Saya pergi sport lah Saya belanja kawan saya Belanja makan Tak nak makan kat bawah ni semua makan makanan cikgu yang makanan yang mahal, mahal, makan semua saya nak order semua makanan cikgu. Saya belanja girlfriend satu, girlfriend nombor dua, girlfriend nombor tiga semua banyak semua girlfriend saya dah. <laughs> Okey. <laughs> Waktu itulah dan apa yang berlaku adalah habisnya akhirnya apa? Apa yang berlaku? Habis lalas habislah duit tu kan kita belanja macam-macam kan. Dan mak, ibu ibu ayah saya tak notice lah benda tu. Saya pandai lah maksud tu saya agak, licik agaknya jahat dekat saya. Ya. Oh, tapi saya dah minta maaf mak saya dah. Dan apa yang berlaku adalah pada satu hari um, pada satu hari um, saya balik rumah saya tengok buku akaun saya um, dah dikoyak-koyak maksudnya dah ber, hancur bertaburan di, di, di bilik yeah. tu saya macam terkejut lah ya Allah ya Allah buku akaun dah akaun dah buku dah terkoyak-koyak lepas tu macam saya fikir Alamak oh, mesti ibu atau ayah dah tahu ni Jadi kita macam budak-budak takut lah kan takut kena marah kena pukul kan sebab dah keluarkan duit kan? tu apa yang berlaku lah uh, saya um, saya apa saya jumpa mak saya jumpa ibu saya saya jumpa ibu saya ibu saya tak cakap apa pun saya ibu uh, saya tanya ibu yang ni ke dia tak cakap pun eh gila. saya masa tu macam gila macam nak jadi orang gila lah ibu saya nak tahu tak ibu saya tak bercakap dengan saya seminggu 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 tujuh hari dia tak bercakap dengan saya oh itu memang macam, macam menghantui saya macam saya rasa macam saya akan jadi anak-anak yang deraka Saya akan macam Memang tak masuk syurga Memang saya macam dah Itu had, macam kiamat saya lah Saya fikir macam budak kecil kan ya Allah bersalahnya aku kan Saya tanya Saya cubalah tanya dia tapi dia, tak jawab dia, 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 dia diam je. Dia. Apa yang saya buatlah saya pujuk dia sarapan tanya dia makan ke tak. Bukan budak-budak kan. Tapi kita ni risaulah. Ibu ibu kita sendiri budak-budak, ibu kita tak bercakap dengan kita. Oh uh, psycho memang gila, tak gila eh. Memang gila. Saya masa tu memang gila, tak tenang hidup saya masa tu. Seminggu tak tenang. Dan apa yang berlaku adalah uh, biasalah budak-budak kan, saya pujuk dia lama, lama lepas seminggu tu Ibu saya macam dah kembali macam bercakap dengan saya Bila dia bercakap dengan saya, jadi dia macam normal lah, back to normal. Dan apa yang berlaku dah back to normal, dan ini yang berlaku bila dah back normal, ibu saya langsung tak cerita pasal duit tau. Dia tak tanya pun. Dia tak tanya pun duit tu belanja kat mana ke, pergi mana ke, uh, apa uh, buang, apa buang, macam belanja kat mana. Dan saya pula sebagai orang kanak-kanak masa tu, saya rasa macam tak takpelah ibu saya macam mengiakan tindakan saya. Macam kita okey tak takpelah, dah keluarkan duit, habislah. Okey lah takpelah. Okay. Maksudnya, uh, dapat duit, nanti boleh cari lagi. Macam tu lah pemahaman saya masa tu dan pemahaman itu saya saya cakap aa, macam seolah-olah mengiyakan saya dapat duit kena belanja dapat duit kena belanja tak perlu nak simpan dan itu yang saya bawa daripada darjah darjah apa dari darjah 6 tu sampai tingkatan 1 sampai masuk apa sekolah menengah aa, universiti dan saya berumah tangga dan apa yang berlaku lah waktu tu sampai saya bekerja pun dapat 5 angka ke 10 angka pun tak habis-habis maksudnya tak habis habis je Ha? habis je dapat duit habis dapat duit habis dapat datang sekejap habis dan masa tu saya masa ada satu tu memang saya terduduk saya saya terduduk waktu tu macam um, saya tanya sampai bila nak macam ni sampai bila nak tak ada duit tak cukup, cukup ni dan kawan saya cakap saya kau ni dah masuk dah tiba masanya kau kena betulkan kau punya kewangan kau pergilah belajar pergilah belajar saya pergi belajar saya pergi belajar guru saya ajar um, saya belajar ni kan saya belajar kat Singapura tau. Saya belajar guru ni Mak Saleh dan dia dah mengkayakan ramai orang dan anda boleh tengok buku dia, buku dia The Secret of Millionaire, Millionaire Mind ataupun Rahsia Minda Jutawan. Rahsia dia lah dia urus duit saja. Dan guru saya ajar masa tu kita urus satu ringgit, kita boleh urus sepuluh ringgit. Saya ulang balik eh. Kalau kita dah pandai urus satu ringgit, kita boleh urus sepuluh ringgit. Kalau kita dah boleh urus sepuluh ringgit, kita boleh urus seratus ringgit. Kalau kita dah boleh urus seratus ringgit, kita boleh urus seribu ringgit. Kalau kita beli urus seribu ringgit, kita beli urus sepuluh ribu ringgit. Percayalah tuan-tuan, itu memang kunci dia. Dan saya, saya lepas tu kan, saya urus je. Dapat ringgit saya urus kat mana, nak bayar kat mana, bayar zakat, bayar sedekah apa semua. Lepas tu, ni untuk keperluan, buat tabung. Esok kita akan belajar tabung-tabung dia. Eh, esok kita akan belajar tabung-tabung tu. Dan saya buat macam tu, saya buat Alhamdulillah. Uh, benda tu memang berkesan dan sangat efektif bagi saya sampai sekarang saya saya punya level ni uh, saya just nak urus RM10,000 atau RM100,000 lepas tu mungkin dah saya boleh dah up tu saya dah boleh urus RM500,000 contohnya macam tu jadi anda saya rasa memang boleh semua orang boleh buat keluar daripada kemumpung tu dan apa yang bestnya lah bila saya mengaji dekat Jakarta uh, ustaz saya ajar dia balik pada diri kita sebab kita ni yang pengurus rezeki tu. Kita yang urus rezeki Tuhan tu. Dan kalau kita Allah bagi kita rezeki dan kita tahu urus rezeki dia, insya Allah dia akan bagi lagi. Dia bagi lagi. Percayalah tuan-tuan. Sebab kalau kita sendiri, mindset kita ni dapat duit belanja. Dapat duit beli benda ni, tambah hutang. Eh. Sebab tu lah kadang-kadang datang sekali je. Dapat duit banyak, datang sekali. Dia tak datang-datang lagi dah. Ha, sebabnya niat kita dah silap ataupun pemikiran kita silap dekat situ. Dan saya just nak share kepada anda, betulkan niat kita bila kita belajar urus duit kita boleh orang cakap ada ada sedikit elokasi untuk kita bantu lagi ramai orang bayar lagi zakat bayar sedekah dan ini yang saya nak anda highlightkan sebab ramai orang dah orang peniaga businessman pun kadang-kadang dia hutang dia pun banyak eh dan kadang-kadang kenapa membuatkan perniagaan tu lengkok bankrupt pun sebab owner dia sebab owner dia boros. Owner dia tak tahu nak urus duit. Sebab itulah dia dapat projek besar-besar dapat duit sales banyak pun habis macam tu. Tak ada dia punya tak bayar duit gaji staff, tak boleh nak bayar duit apa supplier, yes. tak, tak boleh nak bayar duit uh, ibu dan ayah, tak boleh bayar lagi apa income tax tu lagi besar. Ini baru kita sendiri ni just untuk diri kita je. Urus kewangan. Itu pun belum lagi keluar dari kebombong tu. Kita kena belajar. Untuk kena kena keluarkan daripada kebiasaan kita. Jadi kuncinya kat sini lah kita kena bersedia untuk menjadi pengurus rezeki yang betul. So, insyaAllah rezeki yang datang, dia tak bocor-bocor. Rezeki datang, dia berhenti sekejap, kita urus dia, bagi-bagi-bagi dan kita dah dapat lagi banyak. Urus, dapat, urus, dapat, urus, dapat, urus dan kita boleh tahu ke mana dia, dia pergi. Itu yang kita akan belajar pada semalam. Dan nah, inilah sepatutnya apa skill kemahiran ilmu yang kita nak sebagai seorang usahawan lampat ilmu tu uh, kunci yang nombor tiga tu saya nak share ni ada kunci nombor tiga lah eh. saya just nak share pada anda kita kena ada ilmu urus duit sangat-sangat penting lepas tu baru belajar untuk marketing ke untuk buat sales ke nak buat apa produk ke baru kemudian sebab mindset kita sangat-sangat kadang-kadang orang dapat duit pun dah kelabu dah kelabu mata dah kelabu mata eh kelabu mata tak tahu eh apa dia buat tak ke mana dah dan ni yang saya, saya nampak kesilapan ramai-ramai usahawan usahakan hmm. slide Alhamdulillah baru boleh okay. okay this is um, uh, dan saya, saya harap um, take note okay. Ini, saya dah besarkan dah saya nampak kan saya besarkan lagi dan okay. just nak share pada anda semua Pertama, betulkan niat. Dari tiga tadi saya dah betul. Yang kedua lah kunci kedua. Saya dah jam tadi kat ilmu. Alang-alang tadi cerita pasal ramai yang tanya pasal kewangan. Dan ramai yang uh, orang cakap tak update ilmu kewangan dia. Uh, jadi kemahiran kita lah tentang ilmu kema, kema apa kewangan. Dan yang nombor dua lah mentor. Ha, mentor ni. Ha, saya nak tanya anda. Siapa yang meniaga ni? Siapa yang siapa yang siapa guru anda? Siapa guru peniagaan anda? Siapa guru anda punya uh, yang menjadi, menjadi contoh untuk anda punya perniagaan anda. Siapa yang tadi saya nampak ada industri makanan, ada jahitan, siapa guru anda? Guru-guru anda, siapa mentor anda? Sebab bila dah berniaga, kita kena ada guru, kita kena ada mentor. Anda kena ada guru yang sebab banyak. Mungkin ada guru pemasaran, ada guru untuk bimbing anda, bantu anda jangan masuk longkang banyak kali. Siapa yang kat sini nak tengok? Siapa yang nak tanya? Siapa yang ada guru, boleh tulis kat chat box ataupun angkat tangan, boleh share. Siapa guru anda? Guru dalam perniagaan anda ni. Ada ada orang cakap tu masa yang lepas ada cakap ibu bapa tak apa tak ada masalah. Opah saudara saya. Okay Aisyah orang yang lebih berjaya. Siapa tu? Orang yang lebih berjaya tu siapa? Anda kena dalam dalam anda ada industri, anda kena cari guru yang dah berjaya dalam industri tu sebut. Ha, founder produk, yes. Siti Nordinah suami dia banyak bimbing bagus, good. Parana coach Asfarina good. Ada dia dah ada dah ada coach sendiri, that's good. Yang niaga ni, guru saya, leader saya. Siti Raima suami. Yes bagus. Sazli guru guru saya YouTube. <laughs> bagus Nabi. <laughs> Tapi kalau ada, kalau bagus anda ada guru yang betul-betul maksudnya dia akan share anda kesilapan dia, dia share tentang shortcut jalan-jalan pintas, jangan buat kesilapan yang banyak. Itu gunanya guru. Partner eh partner yang berjaya team partner. Yes good. Eh partner yang kalau bagus kalau anda dapat terima ada team yang bagus, partner yang bagus, baguslah kalau jangan salah jumpa partner eh. Uh, ada dia angkat uh, leader leader. Lead. Okay, cikgu Azlina. Okay, good. Jadi saya just nak highlight kan. Okay, Nurhamlina founder produk good. So, anda, kalau anda dah ada mentor bagus tanya, tanya, tanya good. Anda ada, ada anda ada mentor. Kalau siapa yang tak ada tolong cari. Lepas ni tolong cari. Tolong cari guru anda tu, maksudnya apa? Ikut industri. Kalau dia industri, kalau anda tu nak industri gunting rambut ataupun dalam spa kesihatan, cari guru yang memang memang pakar dalam tu, dah lama dalam industri tu, anda follow dia, anda ikut apa yang dia buat. Dan anda tanya-tanya sikit-sikit DM dia ke sebab sekarang ni ramai yang dah boleh bantu. Janganlah cari guru dalam TikTok. Eh, boleh anda tengok dalam guru TikTok tapi tengok yang betul-betul berkualiti. Sebab ramai je yang nak jadi guru ni kan. Tapi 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 dia punya apa? Hasil dia tak ada. Dia mungkin hanya berkongsi mungkin mungkin berkongsi maklumat tapi guru maksud saya kat sini untuk dalam industri anda. Okey, sifu yang ajar marketing. Yes, good. Dan macam saya, saya punya guru adalah apa Ifran Khairi. Saya belajar dengan dia, saya pergi kelas dia. Saya memang saya kalau anda pun memang tengok dia punya IG ke ataupun dia punya TikTok. Saya sebelum dia ada TikTok pun saya dah dah follow dia dah lama dengan dia. Dan apa yang dia ajar saya adalah kita dalam dalam berniaga ni, dalam kita bisnes kita kena ada guru. Kita kena ada cikgu. Dan fungsi cikgu ni adalah fungsi cikgu ni adalah dia bukan hanya memberi inspirasi, bukan hanya setakat memberi motivasi, tetapi dia membantu kita kalau dapat bagus one to one ataupun ada message, dapat message dia dapat WhatsApp dia secara direct lagi bagus. Sebabnya dia boleh bantu kita kurangkan kesilapan. Saya cakap kat sini, bila kita ada guru, dia akan bantu kita buat kesilapan. Itu yang pentingnya ada guru. Dan dia kita tak akan melakukan kesilapan yang berulang-ulang kali. Itu yang penting. Kalau kita ni tak ada guru, tu yang kadang-kadang cuba Cuba kita tengok masa kita mula-mula kelas belajar kelas memandu tengok kelas memandu siapa yang ajar kita ingat tak cikgu tu <laughs> Adakah kita terus, terus pandai eh mungkin pandai mungkin ada eh tapi kita nak dapatkan lesen memandu pun kita kena ada cikgu betul tak ada cikgu yang mengajar memandu yang dia adalah orang yang pakar dan mahir dalam pemanduan driving kereta manual ke auto ke sama juga dalam perniagaan. Sebelum kita jadi mahir, kita kena ada seorang yang membimbing kita dalam bidang tu, dalam industri tersebut. Supaya kita tak buat kesilapan, kurangkan buat kesilapan dan memberi jalan pintas. Itu yang penting. Okay? That's good. Cikgu dan JPJ. JPJ. JPJ tu lagi takut. JPJ tu just untuk lepaskan lesen je. Tapi kalau anda bagus dengan guru anda, dia akan bantulah juga insyaAllah. Untuk pastikan. Sebab guru yang bagus adalah dia nak pastikan anda lulus ataupun lepas ujian demi ujian demi ujian. Dia tak akan macam, kau ni lah. Aku dah cakap dah banyak kali. Kau buat lagi. Dia bukan macam tu. Dia kalau kita buat kesilapan, dia akan kenapa buat macam ni? Apa yang you dah buat? Dia akan nasihatkan kita dan dia akan memberi inspirasi kalau buat salah macam ni apa jalan jalan orang cakap jalan terbaik eh selalu orang cakap apa eh kalau guru saya a kalau selalu kita dengar try and try and apa try and error ah try and Samsung try and error eh ah betul lah buatlah error banyak kali eh buat buat error error eh try error try error tu yang banyak lagi error lepas ni saya nak ubah tolong ubah eh ubah lepas ni try and adjust. Ikut sama-sama saya, ikut sama-sama. Try and adjust. Try, try and adjust. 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 adjust, adjust. Maksudnya apa? Bila kita buat, bila kita cuba kita adjust, kita perbaiki, kita improvekan diri kita. Kita buat mana yang silap kita perbaiki. Jadi kan ada peningkatan demi peningkatan. Bukannya kita try and error, sepatutnya error je <coughs> eh mungkin tak tahulah bila bila kita belajar kan sekolah tu kan try and error sebab tu dapat error ya error apa tu error tu banyak kesilapan sebab tu kita asyik asyik cuba buat silap cuba dapat kesilapan tapi kita tak buat apa dengan kesilapan tu sebab tu saya nak anda try and adjust adjust sampai kita dapat hasil dia dapat apa result yang kita nak outcome yang kita nak Okay good Good saya jalan ni try and adjust bila anda adjust Oh tak dapat tak jadi. Oh pilihan satu salah. Adjust. Buat pilihan dua. Adjust lagi. Dua pun dua pun tak berkesan. Plan ketiga. Okey. Buat. Okey good. So teruskan. Maknanya kita teruskan dapatkan hasil yang kita nak. Ini saya cakap tadi try and adjust. Okey. So dah ada niat, dah ada mentor, kemudian kita dah ada ilmu. So saya cakap tadi, ilmu tadi apa? Dan formula tadi ilmu, pastikan anda dah ada ilmu yang betul dan <laughs> janganlah eh Uh, saya just nasihatkan Bila kita berniaga ni Janganlah sibuk dengan dunia Apa Ilmu dunia saja. Eh Ilmu akhirat pun Kena diletakkan Kena masukkan dalam hati juga Tambahkan ilmu-ilmu Ilmu, -ilmu, -ilmu fadu'ain Ilmu Ilmu Cakap Kejar akhirat InsyaAllah kita akan dapat Dunia dan akhirat Itu yang saya just sarankan. nak sarankan Nak-nak waktu-waktu PKP ni Janganlah Apa Kita jauh dengan Tuhan Jangan kita uh, Lari daripada Kebergantungan padanya uh, Sebab tu cakap Bila anda ada banyak masa Minta pada Yang memberi rezeki InsyaAllah saya nampak ramai bila anda bercakap dengan orang-orang usahawan ni sangat best. Saya saya, saya sangat seronok dengan bila berbicara dengan orang usahawan, dia punya kebergantungan dia dengan Tuhan tu sangat-sangat tinggi. Kadang-kadang lebih daripada 100%. Seolah-olah macam pilot, pilot ni kalau saya ada kawan saya seorang pilot, bila dia bila dia nak membawa kapal terbang ni, dia memang ada perasaan takut. Bayangkan kapal terbang apa uh, juruterbang ni dia nak bawa 300 nyawa 300 nyawa hari-hari bukan satu trip kadang-kadang pergi balik pergi balik dan bayangkan tanggungjawab dia dia nak bawa 300 nyawa dekat atas atas langit tu dan dia punya uh, chances peluang tu sama dia hidup mati je tuan-tuan pilot eh juruterbang sama juga macam itu. dan apa yang dia buat dia share kat saya uh, uh, dia bila bila dia bila dia terbangkan uh, kapal terbang tu dia hanya letakkan berserah padanya saja. Dia doa, kapal terbang ni akan selamat sampai. Sebab apa? Bila naik ke atas tu, anda akan ada lalui lah. Angin lah, ribut lah macam-macam. Dan tanggungjawab dia bukannya gaji yang besar saja. Tanggungjawab dia nak membawa amanah nyawa 300 orang yang dalam kapal terbang ni selamat sampai. Dan dan cara dia bergantung sangat-sangat best dan saya, kalau anda ada master saya akan share. Ah saya boleh bawa dia berkongsi uh, dan sangat best dan ini saya nak relate balik dengan usahawan. Sebab kenapa? Kebergantungan kita kena bukanya 1%, 10%, lebih dan 100%. 100% kita letak bila kita dah berusaha, kita dah ada ilmu, kita dah berusaha dan bertindak, tawakal pada dia. Letakkan pengharapan pada dia, lepaskan pada dia. Letak dia yang akan dia yang akan letakkan berapa rezeki kita nak. Terpulang. Sebab anda percayalah, eh bila kita dah usaha, bila kita dah doa, ianya akan macam magic Bagi saya macam bagi saya magic lah magic akan berlaku dalam keajaiban dalam berlaku dalam kehidupan anda percayalah bila anda dah, dah ready anda dah bersedia sebagai usahawan dah bersedia ilmu kita pemikiran kita macam coach uh, coach Sazila cakap tadi apa yang kita fikir, apa yang kita cakap, apa yang kita kata-katakan, apa yang kita lintas dalam hati, apa yang kita bertindak, semua itu adalah doa. Dan bila doa tu sangat-sangat dah bercakap aligning ataupun sejajar dengan diri kita, anda minta apa pun, insyaAllah dibantu olehnya. Ha, dan saya akan share lepas ni, apa sambungkan sedikit dan saya akan bantu anda macam mana kita nak minta apa yang kita nak. Dan ianya sangat-sangat sangat-sangat mudah sebenarnya. Mudah bukan apa saja. Mudah sebenarnya balik pada diri kita. Dan apa yang kita nak tu insyaAllah kita capai. Dan kita boleh design kita punya kita boleh design kita punya life kita. Kita boleh design kita punya matlamat kita. Siapa nak? Siapa nak design dia punya matlamat dia? Dia nak nampak dia punya apa yang dia... Walaupun tak kisahlah apa luar ni. PKP ke, tak PKP ke, MCO ke, tak ada sales ke, tapi insyaAllah anda boleh menggapai anda punya impian anda. Siapa nak? Angkat tangan. Tangan ataupun jawab dekat checkbox nak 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 saya, saya nak saya nak, saya nak. alhamdulillah amin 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 saya doakan anda semua semoga impian anda tercapai uh, dia lagi kita akan buat proses tu kita akan buat proses tersebut okey uh, supaya kita jelas uh, apa yang kita nak dahulu kalau tak nanti Nanti Tuhan bagi apa? Nak lah. You nak, you nak seribu je kan? Tuhan bagi seribu lah. Itu dia bagi tu sebab kita nak yang tu je. Kita nak yang banyak dan insya Allah ar lah Allah yang maha memberi rezeki yang maha kaya. Insya Allah dia akan beri apa yang kita nak. Persoalan dia adalah pada diri kita. Sama ada kita dah sedia ataupun belum. Itu saja. Sama ada Bila kita dah bersedia, cayalah. Rezeki datang seribu ke lima ribu ke beribu-ribu datang kat diri anda anda sampai tak cukup tangan kadang-kadang. Percayalah. Dan itu sangat-sangat magic. Saya cakap pun meremang. Eh. Ini pengalaman saya. Dan ini yang berlaku sepanjang hidup saya juga. Uh, up and down juga. Okay. Uh, Alhamdulillah. Rahman. Terima kasih. Siti Mariani. Puan Siti Rahimah. Okay. Thank you so much. Okay. Sekarang kita dah almost nak pukul 11. Kita akan uh, Kostas, Kita berhenti rehat sekejap. Eh? Okay. Kita rehat sekejap. Eh? Kita nak teruskan. <laughs> Okey kita sesi uh, petik uh, kita, uh, kita rehat juga kita rehat sekejap <laughs> Kita rehat lebih kurang berapa minit? Ah uh, 10 minit ke 15 minit? 15. Okey kita uh, kita akan rehat 15 minit. So kita akan kembali balik pada 11:15. Boleh 11:15. Okey, akan sambung kita punya sesi. Tengoklah saya nak masak hari ni. <laughs> Dah masak jangan lupa eh kongsi kat kami kalau dah alang lah dah kongsi kan. Okey kita akan kembali pada 11.15. 11.15 pagi. Okey kembali rehat. Silakan kita akan kembali, uh, sambung 11.15 pagi. Silakan assalamualaikum. Salam. Uh, nak stay pun tak apa nak stay pun tak apa ataupun nak leave tapi nanti boleh masuk baliklah eh memang kita, kita takkan tutup lah kita takkan tutup platform ni Eh nak masuk lift balik kalau lift ada link tak? Sekarang tercari link tak jumpa-jumpa. Ah -jumpa. Ha, betul. Kemudian saya just nak inform semua semua dah masuk dalam grup WhatsApp belum? Saya okay, mai share grup WhatsApp. Okey boleh rehat. kita kembali balik pada jam 15.11.15. 15. Okey, semua dah ada ke? Okey, sambil-sambil itulah saya ada kat sini kalau ada ada yang nak bertanya soalan boleh sambil tunggu rakan yang lain kita belum mula lagi. Tapi saya just nak sarankan pada semua tolong kalau boleh dah masuk join group eh. Baru kita ada lebih kurang tak sampai 50 orang lagi. Dalam kelas kita ada 100 lebih ni. Minta bantuan, minta bantuan semua join dalam group kita untuk kelas 2 hari eh. Hari ini dan esok dan juga ada banyak informasi informasi yang kami akan share dalam grup tersebut. Ini adalah grup, grup, grup kelas kita lah. Ya okay, grup kelas kita. Kita akan uh, share dan saya juga di situ dan coach Sastizal. Esok okay, juga ada coach Sarah uh, dekat grup grup itu tersebut. So saya minta semua join ya yeah, harap yeah, saya just nak mempelawa anda semua supaya kita kalau ada isu ke eh kami boleh bantu, boleh bimbing. Ah, uh, coach. Ya saya. Ah, uh, macam mana nak tanya ah? Coach, specialize bahagian apa? Saya. Ah, ya. Yeah saya banyaknya saya lebih pada uh, general usahawan motivation uh, recruitment team uh sebab saya background saya banyak HR. Saya HR sebenarnya. Human resource. Oh, HR. company uh, macam mana nak ambil uh, kaki tangan uh, itu saya sebenarnya kepakaran dan juga saya boleh juga bantu untuk mendapatkan prestasi, memantau prestasi. Macam mana contohnya macam mana dapat target, macam mana dapatkan 10000 dalam jualan kita. Itu saya punya uh, saya. Uh, coaching saya. So HR dengan PR lah Ya yeah. Macam <tuk> mana <make of> <saat> kita nak ambil apa staff yang bagus ha. Macam mana kita nak bagus ha. Nah, macam mana customer service Customer service pun salah satu juga Customer service ha. Dan juga dia saya, dia sebenarnya untuk maklumat saya juga ada trainer MDAT ya, Daripada lulusan MDAT ha. Yeah. No, untuk well. digital marketing pun S saya, saya ada Saya pun banyak juga untuk Sebab kadang-kadang dia timing juga ha. Untuk digital marketing macam Instagram Untuk video marketing ha. Coach Azizal pun pakar juga. Kami ni memang ada dua bidang lah. Eh. Satu untuk usahawan. Kalau kita pasal usahawan tu, our under of usahawan tu kita ada. Kalau marketing, digital marketing, is kita orang punya niche also. Oh, saya dari background customer service lah. Ha. Dekat 10 tahun, uh, 13 tahun customer service. I see. Customer service dari ada segi apa? Yang hari. angkat call ke ataupun jumpa orang, jaga kaunter ke macam mana? Ah, ha, juga kaunter. Juga kaunter. Ha, peral ini jugalah. Ha. Ah, ha, lebih kurang saya kerja hotel dulu. I see. Ah, ha. oh, bagus so, ni. Boleh banyak tu... pengalaman, banyak, banyak pengalaman boleh share ni. Kalau je, kalau semua tu... hotel punya servis. tu pas lah lah. Hidup panjang sebelum ni. Sebab hari, ni? ada satu hari tu saya, saya nekat, berhenti kerja, duduk, duduk kampung. Apa-apa, ha. apa dia jadi apa So sekarang ni uh, sekarang ni uh, buat apa berniaga apa tu? Saya menjadi pembantu je apa, apa, title dia? Uh, executive pembantu jualan. Executive <laughs> okay, pembantu. executive. Sales executive. Ah, sales executive. Kalau Melayu Tapi, dia panggil jual ayam ah, uh, bagus bagus. Bagus tu. Dari segi dari segi skill kemahiran yang ada tu, um, ada banyak membantu tak dengan perniagaan sekarang? banyak membantu tak? Uh, memudah carakan kita untuk berinteraksi dengan pelanggan yes, itu kunci dia, sebenarnya uh. itu yang penting betul saya setuju dengan uh, Muazzan, bila kita dah pandai berinteraksi berkomunikasi dengan apa pelanggan kita, sangat mudah macam nak buat close sales macam nak buat marketing betul lah, nak buat repo kan uh. Itu kunci ini ya, Semua, ni semua semua lebih, kita lebih kepada jualan je lah Tapi betul, lah Cara berinteraksi dengan orang tu memang Mudah kan? Sangat-sangat Sebab betul. masa dekat hotel kerja ha? hotel Kita jumpa orang yang sehuduh-huduh perangai ha? Sehuduh-huduh Malaysia Sehuduh buruk-buruk perangai Dia boleh jumpa kat kerja hotel <laughs> ni sehuduh dan sebab perangai Malaysia Macam-macam Malaysia dah Betul. Ya, setuju. Jadi kita dah jumpa ramai orang. Ini insyaAllah eh, oh, mudah. Kita, apa, orang yang paling susah pun kita dah boleh uruskan. Apalagi orang yang yang mudah-mudah. Yang atau senang. Yang kenal senang tu. Ya. Banyak banyak kenal. Senang. orang <laughs> <senang, laughs> tu cakap rambut sama hitam, hati lain-lain kan? Oh. Kalau ada, kalau bos kena saya cakap. Uh, dia rambut terjaga straight hati teras. <laughs> itu puas saya kan tengah itu yang uh, nanti saya akan share juga macam mana bezanya kenapa orang cakap mulut je baik tapi hatinya lain-lain. Ha, ada yang satu ada yang lain. Yang lain juga kan. Eh okay, saya tunggu lagi okay. yang lain-lain. Sila masuk, silah masuk. Masih, masih, masih Wazan. Okay, good alhamdulillah semua dah ada. Saya just nak uh, remind lagi, just nak ingatkan minta apa semua masuk dalam grup kita, grup dalam grup WhatsApp uh, yang di apa di share dalam uh, link tu dan um grup ni adalah grup kelas kita 2 hari hari ini dan esok. Insyaallah kalau banyak informasi yang kita akan bantu uh, buku nota-nota yang um, apa kelas kita pun akan dikongsi di situ. Jadi sila masuk dalam grup tu dan boleh berinteraksi antara satu sama lain. Ha, boleh nak bertanya ke tentang apa perniagaan ke apa semuanya ada di situ okey silakan saya harap boleh join uh, group. okey so now saya akan teruskan sedikit um, it, apa formula kejayaan sebab apa, bila kita nak berjaya ni um, dia simple juga nah? nak berjaya dekat akhirat ke nak dunia pun dia ada formula dia dan yang kami nak cuba kongsikan ialah uh, kejayaan yang kita ambil daripada kejayaan-kejayaan uh, orang lain yang dah berjaya saja dalam niaga ni sebenarnya kita tak bukan susah pun Kita tak susah nak, nak meniru orang Kalau dulu kat sekolah nak tiru salah Meniru tu adalah satu kesilapan Atau satu kesalahan Tapi kalau kita berniaga Meniru tu dibolehkan Maksudnya kita kita tiru Tapi kita ubah suai sedikit itu. So, cakap try and adjust Kita adjust orang lain punya uh, cara Dan mungkin produk ke apa Kita adjust dan ikut cara kita, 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 cari kita itu yang kita yang saya nak share kat sini try and adjust dan formula ni yang kami kongsikan pada anda semua adalah semua formula-formula orang -formula daripada orang yang dah berjaya dan ramai yang dah berjaya kita tinggal rangkumkan apa kunci-kunci dia apa formula-formula sama samalah macam kita nak masak nak masak ni kita nak ada ada resipi dia ada bahan-bahan dia kan sama juga macam kalau kita nak berjaya dalam niaga kita kena ada formula Pertama saya ulang balik tadi, pertama kita betulkan niat kita. Niat tu niat kena betul. Kedua kena ada mentor. Ya, kena ada guru yang betul. Yang ketiga kita kena ada ilmu. Saya cakapkan tahniah pada anda semua yang hadir, luangkan masa kita pada hari ini untuk menimba ilmu sentiasa upgrade diri kita. Upgrade eh. Ilmu yang mungkin ilmu yang 2 tahun lalu sebelum PKP berbeza. Sekarang dah zaman PKP, semua orang dah online, kita kena upgrade, kita kena update diri kita dengan ilmu-ilmu yang terbaru. Dan jangan lupa update juga ilmu-ilmu fardu ain ya, eh. ilmu-ilmu dunia akhirat kita juga. Dan yang <coughs> seterusnya saya just nak share kalau tak ada soalan adalah yang keempat eh. Empat adalah keluar ni? sistem. Ha, jadi kita saya dah, tadi pun saya dah saya pun dah share mesti ada sistem. Bila kita berniaga ni apa ke kita nak berjaya ni kita kena ada sistem. Maksudnya kat sistem ni maksudnya apa? Satu dalam bisnes kita kena ada sistem yang saya share tadi. Tapi kalau kita sebagai usahawan pun kita kena ada sistem. Maksudnya kat sini sistem yang saya nak share kat sini adalah kita ke kita kena ada disiplin, kita kena ada atur cara yang betul, habit yang betul, tabiat yang betul, tabiat-tabiat orang yang dah berjaya. Kat sebelah. Tadi bisnes. business kena ada sistem. Dan uh, ulang balik tadi, kita kena nak bebas tiga perkara tadi, kita nak ada ketiga kebebasan dan yang yang, yang saya nak highlightkan sini, bila dalam formula yang keempat lah, dalam niaga kena ada bisnes, saya ulang balik, kita kena ada team dan juga kalau sistem ni maksudnya semuanya didokumentasikan saya tambahkan satu lagi, bila kita ada sistem dalam perniagaan kita kita kena ada pasukan kita kena ada staff terhadap kaki tangan dan kedua, kita semuanya didokumentasikan, maksudnya Uh, jualan kita kita punya cakap uh, sijil-sijil apa SSM kita kita kena simpan uh, duit keluar masuk berapa kita kena simpan kena ada dia punya SOP dia ataupun prosedur dia itu yang saya cakap tadi kat sini dalam dalam kunci keempat dalam perniagaan kita kena ada sistem sama juga kita sebagai owner kan kita sebagai usahawan kita pun ada sistem kita juga masuk sistem untuk diri kita adalah jadual kita dari bangun bangun tidur sampai tidur balik. Apakah jadual kita? Apakah sistem hidup kita? Eh, daripada bangun tidur sampai tidur balik, daripada kita bangun tidur celik mata, Waktu nak tidur balik, apa sistem? Dan sistem yang kita saya nak ajar kat sini adalah kita ada disiplin yang bagus. Ya, eh, maksudnya kat sini janganlah ah hari-hari berubah-ubah. Kalau contohnya pukul waktu solat kita pukul apa, kita kena bangun pukul apa, kalau pukul 5, pukul 5, kalau pukul 4, pukul 4, ah, tahajud ke apa. Dan Uh, sampailah hari yang uh, kita nak buat apa pun aktiviti kita dan kemudian tidur pukul berapa itu pun adalah kita punya sistem supaya jangan uh, kita berubah ubah uh, dan gunakan sistem yang betul dan yang kita dah biasa kita gunakan dan saya harap saya just nak sarankan memang kunci nak disiplin ni bukannya semua orang boleh uh, lakukan ambil lah uh, cakap, uh, masa waktu waktu sekarang ni untuk kita apa uh, adjust apa uh, kehidupan kita ha uh, ni yang saya cakap tadi Uh, kerap sebab apa? Mungkin bisnes kita ada sistem tapi hidup kita tak ada sistem. Itu <laughs> yang saya saya just nak share lah eh. Okey. Dan seterusnya uh, nombor 5 adalah tindakan. Eh, nombor 5 adalah tindakan. Dan tindakan yang saya just nak share kat sini, yeah, formula yang kelima adalah bila kita bila kita dah cukup ni, kita dah ada guru, kita dah ada niat yang betul, kita dah ada tujuan, kita dah ada ilmu yang betul, kita dah ada sistem yang betul, proses yang betul tu, barulah kita bertindak. Eh, ni kadang-kadang dah ada semua tapi tak bertindak memang kita tak dapat hasil apa-apa pun. Tak ada hasil pun. Memanglah nunggu je, menunggulah benda tu siap, tak siap-siap. Benda tu nak jadi, tak jadi-jadi. Memang takkan berjaya, takkan ada dapat hasil dia. So tindakan kat sini yang saya nak harankan fast action, fast result. Maksudnya tindakan kita bila dapat ilmu hari ni Esok pula dapat ilmu kewangan, terus bertindak. Jangan simpan lama-lama. Jangan esoklah, nantilah, ayat dia. Um, tunggu orang, tunggulah, tengoklah. Tengok orang lain berjaya, tengok je. Eh? Sampai bila nak tengok? Tengok je orang lain, orang lain buat apa? Cakap buat sales, dapat kewangan yang banyak dan bagus. Anda just nak tengok, tengok, tengok. Sampai bila nak tengok? Ha, jadi dah sampai PKP 1, PKP 2, PKP 3, sekarang dah masuk fasa 1, fasa 2, sampai fasa 3, tahun depan pun duk tengok je orang lain. Orang lain berjaya, biar je lah tengok. Eh? Jadi saranan saya lah, bila dah ada ilmu, bila kita dah dapat datang kelas hari ini, hari ini Alhamdulillah, anda dah attend, Dapat ilmu sedikit Terus Amalkan Buat sedikit Amalkan terus So ikut sama-sama saya Boleh tak? Ikut sama-sama saya Belajar sedikit Amalkan Banyak Belajar sedikit eh, Dengar Belajar sedikit Amalkan banyak Maksudnya kita Amalkan Teruskan amal Konsisten amal Bertindak ber, Dengan ilmu yang kita ada Janganlah belajar banyak Tapi tak ada Tindakan langsung Ataupun Belajar banyak Tak bertindak-tindak eh. Macam macam siput dan babi ya, eh? dia tak tahu siput ke dia tu babi ya, eh? dia confuse eh? oh dia tak bergerak aku siput ke aku babi dia tak tahu kan dia pun terstuck dalam hidup dia jadi walaupun dia dah ada ilmu dia tak tahu jadi confuse jadi bila kita dah ada ilmu bila kita dah ada sistem yang betul ada mentor kita dah ada kepastian maksudnya kat sini bila kita dah bertindak kita dah dapat satu clarity satu kepastian untuk kita lakukan apa seterusnya ha, dan kejap lagi saya akan kita akan cuba design kita punya life kita macam mana kita nak dapatkan apa yang kita nak eh dalam, dalam hidup kita ni sebenarnya mudah dia mula pada diri kita. Niat kita, mata kita ni nampak apa yang kita nak, insyaAllah kita akan capai. Dan kita boleh design benda tu. Kita boleh reka cipta. Ha. Okay. Uh, kalau tak ada soalan, kedua. <coughs> Belajar sedikit, amalkan banyak. Yes. Wawah Salwa ada soalan. Silakan. Wawah Salwa ada soalan apa tu? Boleh buka mic ataupun. Uh, buka itu soalannya. Mana mana. Kita tunggu. Okey, so uh, nombor lima adalah tindakan. Eh, tindakan saya harap uh, kita kita bukannya orang yang melihat orang berjaya saja. Kita kena mencipta kejayaan itu. Kita kena bertindak untuk dapatkan kejayaan itu. Dan ianya tak akan berlaku kalau tak ada satu pun tindakan. Sama juga orang cakap, "Eh, uh, tunggulah nanti aku ikhlas bawa aku beribadah." Tunggulah aku ikhlas. Ya, ada orang dengar tu. Uh, nantilah aku dah ikhlas baru aku pakai tudung contoh aku dah ikhlas aku nanti dah macam ni aku baru tu, ba, macam baru nak berubah eh baru nak berubah tapi sebenarnya tak silapnya eh kita kena bertindak dulu kita kena be dulu kena bertindak dulu baru kita dapat hasilnya baru datang ikhlas tu maksudnya nak beribadah pun sama kita kena bertindak dahulu kita kena solat dahulu baru dah datangnya ikhlas bukannya okeylah nanti aku dah kaya baru aku sedekah contohnya tak sudah tuan Kita kena walaupun ada sedikit kita bersedekah aja. Sebab kunci dalam sedekah kat sini dalam kita bertindak ni bukannya tentang berapa amount tu. Tindakan tu yang penting sebenarnya. Tindakan bersedekah tu, niat kita bersedekah tu. Bukannya kita oh nanti dah dah ikhlas, dah kaya baru aku bersedekah. Oh macam tu bukan. Bukan itu konsep dia. Ni konsep salah eh. Konsep yang ramai orang saya kisah tak tahu dah dari mana. Kesilapan ramai orang, pemahaman orang bila dia dah kaya baru nak bersedekah. Bukan. Bila kita dah ada sesuatu, baru kita bertindak. Tindak je apa yang ada. Ada kat tangan kita ni. Okay? Dan ha, tu cakap ikhlas. Berdatang ikhlas baru nak bertindak. Bukan. Eh? Kita kena buat dulu. Buat. InsyaAllah datang ke ikhlasan tu. Okay? Kalau <coughs> seterusnya. Ha, ni, saya nak, nanti kejap lagi. Saya, sekarang saya nak buat anda bagi satu apa aktiviti tentang impian. Eh? Impian. Eh? Right? Ha, nombor enam adalah kita tulis kita punya impian dulu. Nanti kita akan daripada impian yang kita buat ni, saya akan bantu anda dapatkan apa yang anda nak dapatkan lepas ni. Okey, impian. Okey. Sebelum tu, ah ha, Wawa ada soalan. Okey. Untuk yang mempunyai dropship, kan, yang paling penting untuk dah mulakan dropship ni dari segi apa? Sebab saya seorang dropship dan saya nak buat benda orang belum buat. Tapi saya tak ada tips. Boleh share tak? So sekarang ni awak dropship. Okey, dropship ni berapa banyak produk ada? Satu, dua, tiga, berapa dropship yang awak buat? Satu soalan saja. Kedua, soalan awak adalah macam mana nak mulakan dropship? Okey. Okay. <clears throat> Okey, untuk dropship bagus dah mulakan tanya pada wawa anda dah mulakan sesuatu. Bagus ni sekarang dropship ialah anda tak perlu ke pegang anda tak perlu modal, anda tak perlu pegang produk. Betul tak? Lah? Tak perlu produk, apa tak perlu tak perlukan simpan stok. Jadi anda dari kita pula dari segi dropship kita itu belajar pasal kewangan, belajar benda tu. InsyaAllah dia akan bantu anda dia akan membantu anda punya bila anda dapat walaupun dapat sales sedikit commission berapa yang awak dapat pun anda urus benda tu insyaallah awak punya sales akan naik naik dan naik itu satu kunci satu nombor dua adalah siapa yang tak ada produk siapa yang belum mulakan ada perniagaan pening eh nak fikir buat produk apa nak perniagaan jadi dropship dan milih macam mana nak buat macam mana nak pilih apa produk yang bagus anda cari founder ataupun bahan apa founder ataupun produk-produk yang bagus yang ada latihan Nasihat saya, bila anda nak cari founder tu, maksudnya founder tu menyediakan latihan juga. Maksudnya dia ada sistem agent, dibantu awak buat macam mana buat marketing, dia ada. Dia bukannya lepaskan anda macam tu je, tukar tangan ting, bukan. Dia ada latihan. Maksudnya founder tu menjaga dia punya dropship. Agent, ada sistem agent, ada masa stokis, dia ada dia jaga semua daripada atas bawah, dia jaga. Dan dia bantu anda dia bantu anda buat marketing, dia bantu anda buat setiap minggu ada kelas, dia bagi macam mana buat marketing. Ini yang bagusnya kalau founder yang bagus. Saya tengok macam contohnya founder yang, terkenal macam uh, Nur Aishah, produk produk kosmetik apa muslim, muslimah. Dia membantu ramai wanita yang daripada bawah sampai atas. Saya tengok dia punya stokis pun dah jutaan dah. Sebenarnya, wah, wow stokis dia punya belum stokis tau maksudnya stokis ni bukannya yang pegang produk pun dia tak keluarkan produk pun tak perlu ada kilang tapi dia boleh jadi jutawan macam mana jadi saya cakap tadi sekarang ni nak pilih produk bagus ataupun apa nak jadi dropship yang bagus anda cari apa founder ataupun brand-brand yang dah ada ada di pasaran dan dia ada latihan dia memberi latihan jadi dia takkan membiarkan anda ter teraba-raba macam uh, dilepaskan sebegitu saja tak dia jaga awak Contohnya dia akan track all sales. Oh kalau sis tak berjaya, macam mana buat dah, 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 buat ni belum? Dah buat macam ni. Jadi anda just ikut dia punya susu galur tu je. Jejak dia je. Maksudnya macam contohnya kalau kita naik dah orang dah berjaya kan dia naik, dah naik atas bukit betul tak? Dah naik contohnya naik uh, gunung Kinabalu ataupun apa-apa gunung lah eh. Dia dah naik, maksudnya dia dah berada di situ. Dan kita ni yang baru naik ni kita just ikut langkah dia. Kita dah just ikut dia punya footstep dia saja. Jadi itu mudah tak perlulah kita nak kena tebas-tebas pokok lagi buat jalan baru tak perlu maksudnya kita just ikut jejak langkah orang yang dah berjaya jadi orang dah lalu itu itu yang memudahkan kita okey Alright. <laughs> Sama-sama itu okey. Ah jangan lupa share link ni bagi siapa yang belum masuk. Ah, saya nampak tadi ada yang masih lagi baru nak join. Alright. So ah, Okay, saya harap itu membantu Wawa dan kalau ada soalan anda boleh boleh juga bertanya dekat dalam group WhatsApp kita nanti. Dan saya harap uh, bila bila cerita pasal dropship ni uh, nak berniaga pun kita just sebab gunanya mentor tu maksudnya dia membantu kita mencari jejak yang betul. Huh? Oh. Kita ada jejak yang betul dan bila kita naik bukit, bila kita naik gunung, oh. kita ada uh, apa guide betul tak? Kita ada yang dah selalu naik puncak tu. Jadi dia akan lagi bantu kita, oh jalan ni salah, jalan ni tak betul. Kita Dia akan bantu kita sebagai pembimbing, guidance supaya anda tak buat lagi kesilapan tu. Dan dia akan bantu anda sampai berjaya. Itu yang penting dia. Ha, itu tu gunanya ada guru, pembimbing, coach yang selalunya kita akan tengok sisi gelap anda, mana blind spot anda supaya kita lebih mudah untuk mencapai kejayaan itu. Okay? Baik. Okay. Seterusnya, apa yang saya nak anda lakukan pada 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 pagi ini, pada saat ini, Eh, cerita pasal impian ni uh, Saya nak anda tulis Boleh ya eh? Saya nak anda bu bu ambil buku Ataupun buku nota anda kat tepi tu Saya pun ada sini Saya buat Anda Saya nak anda tulis kat Anda punya buku nota tu Sepuluh Boleh Sepuluh impian Impian ataupun cerita anda Saya nak anda tuliskan Tuliskan Dan Tulis je dulu Saya nak anda tulis Nanti saya akan buat apa next Saya nak anda tulis Impian Hidup saya Impian saya apa? Satu apa Apa impian anda Dan benda ni yang selalunya jarang orang buat Orang-orang tak ada Apa impian anda Sebab Bila dia cerita pasal Impian ada kaitan dengan tujuan hidup Sebab anda tak ada tujuan hidup Kadang-kadang anda sebab anda tak ada impian Dan saya nak anda gunakan proses ni sekejap Tuliskan anda punya impian anda Sepuluh eh tak banyak 10 saja tuliskan lagi banyak lagi bagus tapi yang anda tulis 10 yang saya nak sarankan 10 impian yang anda nak capai dalam hidup anda tak kisahlah benda tu kalau lagi bagus lagi yang susah anda nak, nak nak capai ianya akan lebih mudah untuk anda saya tanya anda yang apa yang dah anda, anda dapat benda ni yang belum anda dapat lagi eh, impian ni adalah benda yang anda belum dapat lagi dan benda ni macam dalam kalau fikir otak ni tak logik dapat tak jangan itu yang anda kena itulah saya suka kalau anda tulis itu yang anda kena tulis benda yang anda rasa macam logik dapat ke tak ni bukan cerita pasal logik tak ni cerita pasal nak atau tak nak tu je kalau nak tulis maksudnya tulis benda tu impian anda silakan saya bagi ruang masa untuk anda tuliskan anda punya impian impian hidup anda okey silakan Nanti saya bagi masa I close my eyes and I can see all that's waiting for me, and I call the night through the dark, through the door, through where no one's been before. But it feels like Oh Ia ni uh, Does it have to be logic Or illogical? tak logic Tak logic lagi bagus <laughs> <laughs> Dan, dan, dan ini tak semestinya untuk personal Anda boleh gunakan untuk diri anda Untuk keluarga anda Anda boleh Apa yang anda nak capai dalam hidup anda Itu yang terang-terang. Dan benda ni percuma eh. Saya bagi ruang ni supaya Benda ni percuma untuk anda Dan gunakan kesempatan peluang ni Untuk anda tengok balik Okay, Sebab tu sekarang ni kita restrategis hidup kita, life kita eh? Mungkin selama ni impian yang kita dah dah capai cukup tapi Sekadar mana kecukupan kita Hanya saja nak highlightkan balik Akhirnya kita dapat tiga tadi, mencapai tiga tadi, kebebasan tiga tadi Dan apa yang kita nak cuba buat Dan bagi yang dah bagi yang dah selesai, bagi yang dah sudah Saya just nak mempelawa anda, invite anda anda boleh type dekat dalam chat box nanti saya akan buka juga ruang siapa yang nak berkongsi juga sebab ini ye power dia bila kita berkongsi kita punya impian insyaallah kita akan mendoakan sama-sama ini impian anda bukan impian saya impian anda dan saya boleh saya doakan anda juga insyaallah dengan menulis dahulu dan kemudian kita akan cuba mereka cipta kita punya kejayaan atau impian kita insyaallah wah Wawada, thank you, terima kasih. Bagi yang dah sudah tulis start tu tu dah sudah selesai dan. tambahkan lagi pembagus saya tambahkan lagi mungkin dari segi spiritual mungkin dari segi sumbangan mungkin dari segi kesihatan kita mungkin dari segi dengan perhubungan kita dengan kekeluargaan kita macam mana tambahkan lagi boleh memangnya dah sudah boleh nak tambahkan lagi silakan ya kita tunggu rakan-rakan yang lain kita Tunggu rakan-rakan yang lain Okey bagi yang dah selesai saya just nak invite anda kalau boleh tulis type kan anda punya type kan anda punya impian anda dekat dalam chat box boleh saya bacakan kita sama-sama doakan bahawa saya tak ada sejarah apa-apa saya cuma ada sejarah insyaallah amin impian saya nanti saya cakap okay, boleh bantu eh just ini bukan cerita, bukan cerita apa yang kita ada ataupun apa yang kita dah tak ada dulu sebelum ni bukan bukan cerita masa tu ni adalah cerita masa depan kita cerita apa yang kita nak daripada kecil hasrat kita uh, cita-cita kita impian kita daripada kecil dan yang ni mungkin yang kita tak pernah dapat dan saya just nak bantu anda dalam sesi ni adalah supaya ianya membuat satu keyakinan yang sangat-sangat tinggi untuk kita untuk capai kita punya impian tersebut okey proses ni Okay eh? Alhamdulillah. Muhammad Syahril ingin berjaya dalam kehidupan. Kalau bagus jelaskan lagi apa yang anda inginkan tadi. apa kejayaan yang macam mana? Eh, kejayaan yang macam mana? Hmm. Okey. Wan Hafiza mungkin saya okey. Hasna sudah okey thank you. Mas Liza, impian saya nak bagi duit untuk kedua ibu bapa saya tiap-tiap tiap bulan alhamdulillah. Amin insya-Allah dipermudahkan. Lagi bagus uh, apa puan Mas Liza uh, letakkan berapa amount? Berapa amount yang anda nak letakkan? Nak setiap bulan tu nak bayar berapa? tuliskan apa amount. saya nak bantu anda sebab sekali ini lepas kan saya nak bantu anda jelaskan lagi clearkan lagi kita punya impian tu jadi tadi letakkan amount dia berapa sekejap eh siapa Wawa sekejap eh Wawa okey okey boleh Wawa silakan Wawa nak uh, Wawa nak share uh, saya just, uh, sambil sambil tu yang bagi yang masih lagi menulis silakan tulis kita masih lagi dalam proses menulis impian kita dan saya buka juga untuk siapa yang nak uh, share silakan Wawa saya nampak awak-awak nak share buka on. Silakan on kamera. ini mungkin jadi satu asbab doa kita bersama. Kita lebih kurang ada berapa orang kat sini? Ada lebih kurang semil, nak masuk 90 orang, eh, nak 100 orang. Uh, mungkin itu adalah satu mustajab doa kita beramai-ramai. Okay? InsyaAllah. Silakan. Siapa tadi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, saya Nurul Salwa binti Ahmad Syarif. Saya daripada peserta khusus masakan dan kulinari. Ah, okay. um, uh, sebenarnya saya memang ada niat. Ada niat nak bantu keluarga dalam bab bisnes ni lah. Tapi saya tak capai lagi apa yang saya target ni. Lepas tu, lagi satu, saya adalah 10 impian saya yang saya nak yang saya tak dapat lagi, yang saya tak dapat bantu family saya lagi. Mm -hmm. Apa kait? Saya, uh, saya tahu lah sebab semua anak-anak tentu nak bawa parent ke satu tempat ni, tapi tak boleh lagi. Itu tentulah harapan mak bapak tentulah sebelum dia tak, dia pergi nak pergi tengok umrah apa kan. Itu mm mak tamat pertama. Kedua, Impian saya saya nak sangat ada rumah sendiri. Semua amin. Amin. nombor dua, saya nak ada kerja tetap. Itu je sebab buat masa sekarang ni saya tak ada lagi kerja apa-apa. Cuma saya join kelas ni je buat masa amin. sekarang ni. Semua Amin lagi. And then yang keempat, saya nak jadi seorang pastry chef. Pastry chef. Amin. Boleh. Semua Amin boleh. Lepas tu saya nak tolong orang yang paling susah daripada saya. Idola saya adalah Ustaz Ebeliu. Saya nak to saya nak jadikan diri saya tu macam dia. Tu je. Lepas tu saya nak bawa keluarga saya bersia-sia macam orang lain. Orang yang orang yang dah ada kehidupan masing-masing. Saya nak bawa dia, nak bawa family saya lah. Lepas tu saya nak buat bisnes kui, biskut, apa semua. And then kalau boleh saya nak sama belajar bab bisnes atau bab fountain cake ke apa ke. And then saya nak kalau ada rezeki saya dah ada kerja tetap, dah stabil, saya punya wangain apa saya nak buka kedai. Itu dah impian saya. Alam. Bab masa ni tak ada lagi. Tu je sudah lagi. Ah, uh, apa tu saya nak minta lah tips-tips yang yang bermanfaat untuk saya jadikan hmm. apa ni motivasi untuk diri saya untuk lebih maju ke hadapan. Amin. Ada tips tak apa-apa yang yang dah ada bisnes ke apa ke yang tengah up dalam bab-bab bisnes ni? Boleh hmm. share tak? Hmm, boleh insya-Allah. Okay, terima kasih. Alah, terima kasih. Alhamdulillah. Tania, Tania, Tania pada Wawa. Insyaallah. Do impian anda tu dah ada dah satu saya bagi saya ialah satu kejayaan yang bagus. Eh, bagus Tania dah tulis, anda cakap dan bila anda cakap seolah-olah anda memberitahu diri anda, saya ada keyakinan saya boleh dapat benda tu. Dan itu bukannya satu orang satu benda yang itu bukannya satu mimpi eh? dulu kita mimpi mimpi mungkin kita just teringat-ingat ataupun cerita-cerita tapi bila kita dah tulis kita nanti lepas ni kita akan satu lagi proses supaya kita nampak lagi jelas kita punya apa yang kita nak uh, kita akan buat satu proses design kita punya live uh, untuk dapatkan kita punya impian kita insyaallah amin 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 rabbal saya nanti tips tu masuk dalam grup kita akan share tips tips lama dan rakan-rakan yang kita boleh bantu share tips uh, tentang bisnes uh, tentang macam macam mana nak mula ke perniagaan ataupun macam mana turun naik pengalaman masing-masing boleh si tahniah pada Wawa Salwa lagi siapa saya just nak tengok ramai nampak Nur Wahida meningkatkan taraf hidup memiliki apa yang diimpikan ramai bagus hmm. menjadi usahawan yang berjaya membina okey good tahniah Tahniah, terima kasih semua. Nak beli rantai, ha? Puan Nawasan ni nak beli rantai emas 60k, nak tukar kereta, nak pergi. Alhamdulillah, Tahniah. Saya sangat-sangat bangga, saya sangat best. Best benda-benda macam ni sebenarnya, kita ni tak tahu bila kali terakhir kita tulis impian kita, betul tak? Eh? Tak tahu bila kan? Mungkin dulu kecil-kecil je kita ada impian, ada cerita-cerita. Tapi bila dah dewasa ni, kita, kita jarang, kita jarang tanya apa yang kita nak capai, apa yang kita nak buat dalam life kita, dalam hidup kita. Nur Azia cakap matlamat saya untuk memiliki tanah dan rumah sendiri nak sara mak ayah opah saya alhamdulillah amin yang bantu keluarga yang ada sebab kekurangan dan buka kedai makan sendiri alhamdulillah Nur Safura bantu ringan beban suami dan keluarga berjaya dalam bisnes alhamdulillah eh, betul eh tuan-tuan percayalah uh, memang Nabi cakap uh, re apa, rezeki itu datang daripada perniagaan 9 per 10 tu sumber rezeki itu memang ada perniagaan Jangan takut, buat je Cumanya dia ada proses dia lambat dan cepat saja tu je dan semua orang kena laluinya. Jadi saya nak share tim anda sama juga macam kita nak melahirkan anak. Dalam kita dalam kandungan emak kita ataupun kita tengok siapa yang ada anak kita nak jadi, nak jadi manusia pun ada proses dia. Dia bukannya a uh, terus lahir terus uh, hari ni hari ni apa terjebak kerebu waktu kita dapat terus dapat anak bukan. Dia ada perlukan masuk 9 bulan. Maksudnya 9 bulan tu lah proses dia nak menjadi kemenjadian manusia kemenjadiatkan manusia tu ada mulakan sembilan bulan sama juga macam kita kita nak jadi usahawan bukannya terus terus tup, terus jaya terus turun naik atas tidak kita kena ada proses sedikit langkah demi sedikit insyaallah eh, dengan asbab kita datang kelas hari ini dan juga datang esok kita akan memudahkan proses kita nak berjaya tu okey saya nampak lagi alhamdulillah ulama saya baca banyak thank you so much saya saya just saya dan yang saya boleh baca saya baca dan saya doakan yang dah tulis Nur Tania tanya eh um, impian perniagaan yang lebih besar Hamdan Ilma Sufida buat impian paling besar tunaikan impian keluarga dia orang nak beli apa ya yes, alhamdulillah tanya Muhammad Kari impian saya ingin menjadi satu businessman yang berjaya di dunia dan akhirat amin hartanah yang banyak bisnes bisnes antarabangsa insyaallah boleh Nampak Nazira impian saya bantu keluarga okey Tahniah, tahniah. Terima kasih semua kerana inilah satu sebagai so, saya lah, dah mulakan dah. Anda dah mulakan satu kejayaan, langkah pertama yang bagus. Menulis anda punya impian anda. Sebab ramai orang sangat-sangat struggle nak tulis impian pun tak tahu. Nampak tak kadang kita? Apa nak buat? Padahal impian ni percuma je. Nak tulis nombor satu apa, nombor dua pun tak tahu. Ha? Struggle maksudnya bersusah payah. Padahal benda ni mudah. apa ciri anda? apa impian anda oh nak kaya nak buat mana tapi bila cerita pasal ni boleh boleh buat 10 tak boleh buat lagi lebih banyak tak kita kita start kita tak tahu okay. macam dulu saya saya dengan coach saya tolong proses kita kena tulis 101 impian cuba bayangkan kita kena tuliskan 101 impian eh apa lagi kita nak buat ni apa lagi kita nak ni tulis tulis itu lagi bagus ini saja sebenarnya proses kita hari ni saya tuliskan 10 je dulu anda tulis anda akan realize satu persatu tu dia akan itu ibaratnya adalah doa. Ibaratnya bila anda dah cakap, bila dah dalam lintasan pemikiran kita, kita cakap dan kita tulis pula, kita buat bertindak tulis impian kita, InsyaAllah, ada satu dah nampaklah lorong untuk perjalanan tu. Kita tinggal lakukan sedikit demi sedikit. Dan saya just nak share pada anda semua. Tadi ada yang tulis impian, ada yang tulis impian tadi, nak, nak. Pasal tak? Eh, saya nampak tadi, cuba cuba bayangkan saya nak panggil siapa eh? saya nak saya nak panggil. Ah saya nak panggil muazzan ah. Alang, -alang Muazan muazzan kat situ muazzan. Nampak tak ni kan? Saya ada satu benda kat depan ni. Cuba, uh, cuba cakap. Cuba jatuhkan ataupun nak jatuhkan. Nak jatuhkan. Ni nak macam nak Cuba bagi bagi tahu macam mana nak jatuhkan benda lah ni. Nak jatuhkan. Kau cakap uh, apa? nak jatuhkan. Nak jatuhkan. Okey, nak nak jatuhkan. Dia jatuh tak? Tak jatuh. Jadi jadi apa yang sebenarnya sepatutnya kita bagi tahu. Nak benda jatuh. Okey, Johoris 90 degree sudahlah. Dengar tak? Dengar Okey, okay, maksudnya so, kat sini tadi kan. Ada 90 degree. Nah, ada cakap cuba. Eh, okay, saya nak anda ubah benda tu. Cuba kalau macam ni, cuba jatuhkan. Kan? Cuba jatuhkan. Tak no. jatuh tak? Lah. Cuba Lalu dia lupa. cuba. Cuba, cuba, cuba lah. Cuba benda jatuh tak? Jatuhkan. Tak jatuh. Jadi dia dia, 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 punya arahan dia, dia punya apa words yang bagus jatuhkan. Terus terus pun tak boleh jatuh. Jadi kat sini yang saya nak share anda elakkan perkataan cuba ataupun nak. Sebab nak tu mungkin nak je macam acah-acah je lah. Nak, nak, nak jatuh tapi nak capai. Nak benda ni nak tapi macam nak je lah. Terkadang nak Sorry Pak, termut termu. Tak apa, tak apa. Salah niat orang. Tak apa, tak apa. Apa? Jadi macam masuknya kat sini bagi bagus. Masuknya kat sini kalau anda nak jatuh ke benda ni, jadi sebenarnya tu nak terus jangan cakap saya nak nak dapat benda ni, saya saya nak beli rumah besar bukan. Hilangkan tu saya mesti apa? Alhamdulillah dah dapat. Saya maksudnya dia punya ayat dia dah dapat. Maksudnya dah dapat benda tu. Jadi nak tulis impian pun nak kena tulis benda yang dah dapat. Maksudnya kita ibaratnya benda tu dah dapat. Kita nak bagi tahu kat diri kita, bagi tahu kat minda kita, dalam di hati kita, benda tu dah capai. Walaupun walaupun realitinya belum sampai, tapi kita nak tulis saya nak ada buat impian yang anda tulis tu saya nak anda ubah sikit. Anda tulis alhamdulillah saya dah apa? Dah dapat apa? Saya dah mempunyai hartanah yang banyak, saya dah mempunyai bisnes yang ni saya dah membantu. Maksudnya benda tu dah capai. Jadi maksudnya kat sini ya yeah, tu maksudnya kena firm dengan yes kena firm satu firm satu lagi kena ubah sikit jangan ada perkataan nak ke cuba ke tak ada maksudnya kat sini bila anda tulis uh, anda punya impian saya dah membantu mak bapak saya berapa saya dah ada saya dah ada rumah yang saya dah ada rumah sendiri maksudnya tulis impian benda tu dah ibaratnya dah nak memberitahu kat diri kita yang kita dah capai benda tu jadi impian kat sini bukannya yang kita nak lagi ataupun cuba atau akan dapat akan. Ha, saya akan dapat. Saya mesti nak mesti dapat benda ni. Memang mestilah tapi saya nak anda tukar sedikit dia punya wording dia, kata anda dia sebenarnya the power of words. Tulis kat situ lah saya dah apa dah dapat alhamdulillah saya dah bantu mak bapak saya setiap bulan bantu bapa banyak. Alhamdulillah saya dah ada rumah sendiri. Bagi tahu dekat diri kita walaupun realitinya mata kita nampak belum dapat lagi. Nak bagus, nak sebabnya apa? Kuasa dia lah kita nak memberitahu kat kita, nak memberitahu kat alam apa pencipta kita yang kita dah dapat dan kita dah bantu benda tu. Walaupun hakikatnya belum. Jadi ini, ini kuasa dia. Saya nak cakap bila nak tutus impian, betulkan balik impian anda seolah-olah anda dah capai. Yes, tapi ni hanya kita nak cakap pada diri sendiri kita, kan Sebab kita bila cakap dengan orang lain Ya, yeah, ha, betul Mazatul benda ni hanya untuk Kawan-kawan kita pun boleh Dalam kelas yang sama betul Dalam kelas sama tak apa Jangan yang orang lain Nanti orang lain cakap dia dah salah Salah informasi Ni just nak bagi tahu kita Alhamdulillah saya dah dapat benda ni Alhamdulillah saya dah capai benda ni Alhamdulillah ha, Kalau boleh ayat dia macam tu Terima kasih dah dapat ha, Saya dah capai benda ni Saya dah capai Maksudnya nak bagi tahu ni benda dah capai InsyaAllah secara macam cakap biologinya badan kita nak begitu ke otak kita minda kita hati kita ni yang kita dah capai benda tu dan secara automatik bangun pagi kan otak kita akan bawa kita untuk capai benda tu percayalah okey alhamdulillah saya dah ada kereta besar alhamdulillah saya dah bawa family dan mak ayah saya pergi ke Mekah ini apa yang saya buat untuk diri saya sebenarnya bila saya cerita, tulis impian saya ni semua orang cakap boleh ke capai boleh ke dengan, dengan tulis je Alhamdulillah kan bila kita tulis kita cakap doa hari-hari kita zikirkan macam tu ya Allah alhamdulillah saya dah ni. Ah emak tu saja ni cakap alhamdulillah terima kasih ya Allah dapat customer yang mudah deal Yes macam tu kena mulakan macam tu. Jadi ah, anda kena cakap kat diri anda alhamdulillah dah dapat ni dah dapat dah dapat dah dapat. Ah cakap alhamdulillah dah settle hutang alhamdulillah dah settle dah pergi, dah pergi haji yes macam tu maksudnya nak ubah gratis apa yang dah dapat. Nanti go this, berbanding sebenarnya kita buat share the, apa nak buat vision board lah. Okey itu adalah impian. Okey thank you so much Habibah ingin berjaya. Eh bukan eh kalau boleh je bukan eh potong kata ingin tu. Kita bukan nak keinginan dah. Benda tu dah memang dah dah capai dah. saya berjaya dalam bidang jahitan di mata dunia. Target saya satu bulan satu barang emas Ha, menabung dalam masa depan. Ha, saya dapat ke, saya punya kesihatan baik, dapat membahagikan keluarga. Ha, benda tu. Ha, Seolah-olah dah, dah dapat. Perasaan dah pun gembira lah. Hey kan? Ha. Alhamdulillah. Okay, yes. Chazwani, good. Gratitude journal. Okay, itu pun saya lakukan juga. Kalau siapa yang ada bangun pagi, tuliskan buku-buku tentang kesyukuran. Ya. Eh? Tentang, tentang kesyukuran kita. Hari ni apa yang kita syukurkan. Ini pun salah satu tips. Siapa yang follow saya punya Instagram ataupun Facebook saya ada share juga apa uh, bagaimana nak buat jurnal kesyukuran kita. Hari-hari kena tulis kesyukuran kita. Insya-Allah sebab percayalah ayat Allah Allah Taala cakap bila kita bersyukur hamba-Nya bersyukur dia akan tambah lagi nikmat dia. Nescaya aku akan tambahkan nikmat dia. Tambah lagi nikmat dia. Dan kalau kita banyak benda yang kita ngeluhkan, banyak keluhan dia akan bagi lagi banyak benda yang kita nak keluhkan. Jadi kita ubah, tukar, kita patut rasa terima kasih, banyak lagi benda yang kita patut rasa syukurkan, kita masih lagi tempat tinggal, kita masih lagi hidup dan itu kita cakap bila kita ada benda yang kita banyak syukurkan, lagi banyak akan datang, lagi banyak lagi benda yang kita nak syukurkan dan benda yang best-best akan datang dalam hidup kita insya-Allah. Okey. Alhamdulillah. Okey tu dah satu proses. That's good. So now nanti kejap lagi saya akan just nak bawa anda untuk kita buat apa sikit vision board dan kemudian kita nak fokus. Okey. Kemudian kejap. Okay, alhamdulillah. Thank you. Muiz sebuah ah Muiz kalau boleh jangan tulisnya sebuah kawasan perumahan sendiri eh. Apa tu sebenarnya? Saya dah ada sebuah kawasan perumahan sendiri. Saya dah dapat saya dah ada kereta yang boleh bawa ahli keluarga. Kereta apa? Ha, ni saya bantu anda supaya anda jelaskan lagi. Okey, saya mempunyai kedai. Kat mana kedai tu? Dan banyak orang bantu kedai apa? Ha, tulis nama kedai tu. Brand apa? Ha. saya dah melahirkan generasi yang lebih dekat dengan agama. Alhamdulillah. Okey, ini si segut apa penulisan proses. tak, ramai orang melakukan. Kalau saya dulu proses ni makan masa kadang-kadang setengah hari nak buat benda ni je. Ha, okey, tapi tak apa. Sebab kita punya apa alokasi macam ni ya. Tapi saya akan bantu secepat mungkin dah tulis impian alhamdulillah tanya tanya amin insyaallah kita akan capai kedua proses yang kedua lain yang saya nak share kat sini adalah uh, formula yang terakhir formula nombor tujuh tadi kan eh, last sekali bila dah tulis impian this is very powerful sangat sangat powerful bila kita fokus eh. formula yang terakhir adalah formula Focus kita kena fokus kita punya apa yang kita nak ha uh, saya cerita ni asyik memang je <laughs> Okey, dan yang dan apa ada yang ke depan kan okey ada ya, alright adalah fokus eh fokus adalah formula yang ketujuh eh formula ketujuh adalah fokus dan apa yang saya nak share pada fokus ni macam mana kita nak fokus dengan diri kita dengan kita fokus apa yang kita nak capai dan kalau dalam Islam dalam Islam ajar dia fokus tu khusyuk maksudnya dalam solat kita boleh fokus dengan solat kita macam mana dapat capaikan khusyuk yang betul ni Ha, yang ni kadang-kadang fokus sebab apa? Sebab ramai sebab dalam kehidupan kita kita ada gangguan. Nampak tak? Ada handphone, banyaklah di luar ni banyak sangat distraction. Dan apa yang saya nak share, belajar untuk fokuskan diri kita, tanya kepada diri kita dan kita boleh dapat apa yang kita nak tadi capai kan, apa impian kita. Dan just nak share uh, short satu proses, sebab lepas ni kita akan buat sedikit uh, apa visualization dan juga uh, vision board. Dan ini yang kita nak buat design kita punya life kita. Impian kita tu seolah-olah kita dah capai dan kita sedarkan dalam diri kita dan kita dah capai dan kita dah dapat benda tu. Alright. So macam mana kita dapatkan fokus ni? Okey, semua saya nak anda semua duduk dalam keadaan yang tenang, boleh? Duduk yang tenang, relax. Ha, ni ya. Sebab semua orang susah nak mencapai fokus dalam hidup, betul tak? Lah? Ya, hari bangun pagi je ada je benda yang nak difikirkan. Banyak eh? ada yang tengok handphone, tengok-tengok dah satu jam kat handphone. Kadang-kadang kita pun dalam solat tak sampai baru, beberapa saat, beberapa saat kita bersolat, kita dah fikir macam-macam dah, kelaut dah fikir kunci kat mana lah, fikir anak apalah, fikir um, apa, mak kat kampung lah, banyak benda. Dan cuba bayangkan kalau solat yang lima minit tu pun kita tak boleh nak fokus, macam mana kita nak fokus dalam hidup kita yang 24 jam ni, satu seharian. Proses ni, benda ni simple je. Anda boleh gunakan teknik ni, saya gunakan teknik pernafasan, kita akan buat sama-sama dan anda akan alami proses ni dan saya just nak anda alignkan diri anda, semua tenangkan diri anda dan at the same time, kembalikan fokus diri anda dan saya nak anda uh, dua je saya nak anda pertama diamkan diri anda kedua, kedua adalah mendengar diamkan diri anda dan kedua hadirkan diri anda maksud hadirkan diri Anda senyapkan diri anda relax dan tenangkan diri boleh ready okey saya nak anda semua duduk dalam dalam keadaan yang relax tenang jangan ada kelab-kelab dan saya just nak saya nak saya mulakan saya just nak tengok semua dah duduk dan tenang betul okey saya nak saya tutup dulu stop sharing saya nak tengok anda semua dalam fokus focus ni adalah semua duduk dalam keadaan yang relax dan <coughs> saya nak test dulu saya nak test anda semua dulu okey saya nak anda duduk uh, ah macam pengantin tak apa <laughs> okey saya nak anda tarik uh, nafas nafas lepas tarik nafas dari hidung eh nafas dan uh, lepaskan tarik nafas Tahan, lepaskan. Okey, sekali lagi, sekali lagi saya, saya, tak nampak. Sekali lagi, saya nampak Aisyah baru nak betulkan tudung kan. Okey. Tahan nafas. Tahan, lepaskan. Tahan nafas. Tahan, lepaskan belakang. Okey, saya nampak. Okey, alhamdulillah. Tengok Tania. Semua dah semua orang boleh bernafas kan? Eh? semua orang bernafas tapi saya nampak ada yang bernafas ada sedikit uh, kena adjust sikit lah kenapa, kenapa kena bernafas tapi tak nafas dengan uh, betul dan saya nampak tak tak kita semua ni bernafas tadi kan siapa yang bernafas dia punya bahu dia ke atas bahu ke atas turun bawah angkat tangan angkat tangan angkat tangan mengaku mengaku eh saya nampak tadi Samsul Kak Akmal eh? saya nampak Ain Ain Shafina eh jangan nak tipu saya eh saya nampak eh tadi nafas hmm. dengan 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 dia punya bau-bau dia eh dia punya dada ni semua naik eh. Ha, itu adalah kalau ikutnya adalah dysfunction breathing. <laughs> Okey. Dan saya just nak adjust sikit. Siapa kalau ada kanak-kanak kan macam ni Irma Sufida ni kan dia ada baby kan. Siapa yang ada baby cuba tengok. Cuba tengok baby bernafas macam mana. Ha, itulah itu ialah sebenarnya sunatullah ni. Itulah fitrah dia sebenarnya kita bernafas. Yang sebetul-betulnya kita bernafas. Siapa yang ada anak kecil dekat rumah, tengok dia orang bernafas macam mana tengok dia orang bernafas macam mana yang betul lah itu sebenarnya kita sebagai manusia bernafas seperti itu agak-agak kalau budak kecil bernafas macam mana siapa boleh bantu siapa boleh bagi jawapan kalau budak kecil bernafas dia akan di kat mana kat, mana udara tu dada ke kat mana dada ke kat dada ke perut dia bila dia nak nafas Emma okay, okey yes Aizan yes ada <laughs> yes dekat perut sebab itu saya cakap kembung eh angin tu perut dia ada lekuk dia eh mak Irma cakap dia eh. sebab apa inilah sebenarnya asasnya kita kembali pada fitrah dia sunatullahnya. kita bernafas ikut alam maksudnya nak dapatkan stres nak dapatkan fokus yang betul kita kembali pada fitrahnya maksudnya kita kena betulkan nafas kita sebab selama ni nafas kita tak betul sebenarnya mungkin dah dah ada banyak pengalaman dah, dah berdewasa banyak benda yang kita lalui, kita akan secara automatik bahu kita akan naik. Sebenarnya perut kita yang kembung, perut ni. Perut kita akan kembang dan banyak angin dekat perut kita. Okey, saya nak anda ambil tangan ni lima, pegang kat perut kita, sampai ada perut, eh pegang perut sendiri eh, jangan pegang perut pasangan eh. Itu salah, nanti jadi jadi benda lainlah eh. <laughs> Okey, pegang perut anda. Pegang perut, saya nak anda tarik nafas. Pastikan angin penuh dekat perut. Eh, pastu bukan dekat ada. Tak apa, benda ni proses. Siapa yang belum biasa, lepas ni buat prostance supaya anda relax, anda supaya dapatkan fokus dalam diri anda. Okey, tarik nafas, perlukan angin penuh perut. Lepas. Okey, pastikan angin penuh di perut. Maksudnya 350 darjah. Tarik nafas lagi. Alhamdulillah lepas. Kita okay, nafas. Okey, tahan, tahan, lepaskan perlahan-lahan. Okey, apa eh? Saya nak pastikan angin penuh di perut. rasa apa tak? Rasa macam apa perasaan anda? rasa macam saya pun tiba-tiba senyap Saya <laughs> macam tiba-tiba senyap je. Ah okey tenang okey. Ah apa nak cakap ini Irma, apa ni tenang eh. Okay? Anda kena buat lagi. Buat lagi, buat lagi. Saya nanti sejari saya akan rasa puas alhamdulillah <laughs> puas apa okey jadi kita just nak relax dan jadi ni kita nak buat fokus dan kita akan buat sedikit visualization dan kita akan terus dengan vision board dan insyaallah proses ni akan bantu anda mencapai apa yang anda nak dapat okey segar je alhamdulillah tenang dan lega okey saya nak kena buat sekali lagi tapi yang kali ni adalah anda tarik nafas daripada hidung tahan dan lepaskan lepaskan melalui melalui mulut eh bukannya daripada belakang eh terus ke mulut <laughs> okey Ready semua? Ready, relax. Okey, pegang perut. Rasakan angin di perut dulu nanti dia masuk. Oke, okay. kita buat sama-sama. Saya buat tiga kali dan saya nak anda relax dan anda anda relax dan lepaskan dengan relax ya. Oke. Okay. Tarik nafas. Tahan, tahan. Lepaskan perlahan-lahan. Tarik nafas. Tahan, tahan. Lepaskan perlahan-lahan. Tahan nafas Tahan Tahan Lepaskan pelan-pelan Alhamdulillah Okay Good Tahniah Tahniah Amat dapat Ada rasa Ada rasa anda hanya hadirkan diri anda dan insyaallah anda gunakan teknik ini bila anda sebelum nak solat betulkan nafas anda dan anda akan dapatkan uh, tahap maksimum fokus yang lebih bagus dan ini saya nak ajar fokus dalam kehidupan kita kadang-kadang kita tak boleh nak kadang-kadang ada banyak banyak apa gangguan banyak stres teknik dia lah betulkan nafas anda itu saja betulkan nafas anda dan kedua anda kena buatkan pernafasan anda secara sedar maksudnya kita nafas secara sedar macam saya bercakap ni pun saya bernafas kita buat memang kita bernafas tapi nak anda sedarkan, consciouskan anda punya pernafasan anda, insya Allah anda akan dapat apa, maksimum anda punya fokus anda, Okay, next ok, dah ready, so so kita dah boleh buat proses untuk uh, visualization dan juga uh, vision board, Okay, sekejap, saya nak share sikit pasal vision board, sebab tadi dah buat impian, that's good, dah ada impian <tuh> dan bila cerita pasal impian, eh, tadi dah buat fokus ok malaikat dia. Okey, ini inilah sangat-sangat penting. Bila dah impian tu maksudnya kita nak benda tu akan dah capai. Dah capai. Saya dah capai benda ni, dah capai nak bagi tahu kat diri ni, saya dah buat benda ni. Saya dah capai benda ni. Nak bagi tahu yang saya ada impian dan impian ni dah capai dalam diri kita. Sebab ramai yang ramai yang ramai yang tak biasanya tak berjaya ataupun tak dapat capai impian dia adalah tak dia tak tahu kadang-kadang dia tak pasti. Dan dia rasa macam boleh ke tak boleh. Dia bukan cerita pasal boleh tak boleh. Anda hanya fokuskan diri anda. Let the things flow. Benda tu. Okay. Saya cakap tadi. Uh, ini proses yang cakap. Uh, uh, step by step saya bawa. Kita akan buat visualization sedikit. Dan kemudian. Saya nak anda. Anda tahu. Uh, apa yang anda dapat tadi tu. Anda nak capai apa. Kenapa? kenapa. Kenapa kita nak dapatkan why dia. Kenapa saya buat benda ni. Siapa yang akan berada dengan saya kenapa saya nak berjaya dan siapa yang akan rasa gembira bila saya berjaya dan ini saya nak anda bawa sama-sama nanti jejak lagi proses tu dan saya nak anda bayangkan semua bentuk kejayaan bentuk kejayaan kejayaan yang anda dapat impian anda tadi tu anda dah berjaya dah berjaya capai bukannya belum lagi belum eh boleh ke tak boleh bukan dia bukan, bukan otak kita yang proses kita hanya menggunakan gunakan hati hanya gunakan diri kita dan insyaallah benda tu dah capai dah capai. Si okay. dan ini juga nanti bila saya buat proses tu dan saya just ini adalah homework. Ini adalah apa orang cakap uh, kerja rumah anda. Kerja rumah anda saya nak anda siapkan anda punya vision board kalau dapat bagus lagi bagus siapkan malam ni malam ni hari ni dah siap sebab ini impian anda dan saya nak anda cipta anda punya vision board. Ini adalah contoh. Inilah contoh vision board yang kita buat secara gambar dan juga tampalkan dia. Dan kalau bagusnya, nanti saya kita akan sharekan satu apa linkan video macam mana nak buat melalui Canva. Pakai pakai handphone saja boleh buat anda punya vision board dan sangat mudah. Dan saya nak anda buat bila anda buat dalam impian anda tu, pastikan ada gambar-gambar yang anda dah anda, anda gambar nak tu. Anda dah carilah gambar rumah macam mana, gambar kereta anda dapat, Uh, kat mana nak pergi Barang-barang apa yang anda nak Anda nampak gambar family anda semua tu Dan saya nak anda bayangkan Benda semua dah capai Dah tercapai Dan bila tarikh dia Anda kena tulis tarikh dia Okay Inilah contoh vision board Pada tahun 2009 Dan benda ni boleh diperbaharui Jangan risau Benda ni boleh diperbaharui Dari masa ke semasa Ikut Ikut keadaan Bila dah capai benda ni Kita buat lagi lah Buat vision board baru lah Okay ni contoh satu Kedua Kedua adalah Mana ni keluar dia. Ha, contoh juga vision buat 2021, contohnya untuk kesihatan, contohnya mungkin kita nak bayar zakat berapa, nak bayar apa kereta impian kita, apa bentuk apa kereta yang kita nak. Saya nak anda buat benda ni sebenarnya diri anda. Bukan kerana saya memaksa anda buat gunakan peluang yang ada ni. Saya nak bila dah siap, bila dah buat, tolong share dalam grup. Eh, share dalam grup WhatsApp ni homework anda. Lagi bagus, lagi cepat lagi orang cakap kami doakan sama-sama supaya impian yang anda dapat tu dah capai dan dapat yang anda nak tadi okey dan inilah homework anda ya eh. kerja rumah sebelum kelas esok kalau bagusnya kalau tak apa kalau diri tapi kalau bagus sebelum kelas esok bermula dah ada dah kita punya vision board ni okey ready okay, now satu satu saya akan bawa satu proses sama-sama kita akan just nak visualize visualization dan kemudian kita akan uh, pass uh, next session pula okey ready semua dah ready Okay, now saya nak anda duduk dengan tenang, relax, relax. Okay, kita, kita akan visualize balik semua impian kita. Kita akan visualize balik apa yang kita nak dan dah benda tu dah capai. Okay, saya nak anda duduk dengan bernaik, tenang. Okay, dah ready? Eh, saya tak nak ada pegang apa-apa, tak ada pegang apa-apa, pegang pen ke bukan nota. Sedikit saja. Okay, dah ready? Okay, tanya nafas. Tanya nafas. Lepaskan. Tarik nafas. Tahan, lepaskan pelan-pelan. Tarik nafas. Tahan, lepaskan pelan-pelan. Okey, Yang kali ini bila saya tarik nafas, tahan dengan lepas dan anda, saya nak anda tutup mata dan ikut apa yang saya cakap boleh. Eh? Tarik nafas. Tahan, lepaskan pelan-pelan. Tarik okay, nafas. Tahan, pelan, pelan, pelaskan dan tutup mata terus. Tarik nafas. Tahan, lepaskan pelan-pelan. Okay, ringankan tangan, ringankan kaki. Tarik nafas. Tahan, lepaskan pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Tarik nafas. Lepaskan pelan-pelan. Okey. Tarik nafas. Tarik nafas. Pelan-pelan, pelan lepaskan. Okey, saya just nak tutup anda tutup mata. Bayangkan apa yang anda capai. Impian-impian kita tadi semua adalah untuk siapa. Eh? Okay kita niatkan balik apa yang kita nak capai tadi adalah untuk siapa dan bayangkan semua impian kita semua impian yang kita nak tadi ha? adalah bayangkan keluarga kita ibu dan ayah kita dan bayangkan siapa yang akan bersama kita bayangkan siapa yang akan bersama-sama dapat mencapai kejayaan kita Dan saya nak anda tengok balik semua kejayaan-kejayaan yang kita dah tuliskan impian-impian kita tadi yang dah kita tuliskan dah capai satu per satu. Nah, Tarik nafas. Dan pelan-pelan impian nombor satu saya nak tolong saya dah berjaya ni Alhamdulillah saya dah capai ni saya dah capai. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya dah capai ni. Alhamdulillah. Satu per satu saya just nak ingatkan balik apa yang kita tulis tadi. Impian-impian kita. Alhamdulillah. Tarik nafas pelan-pelan. Ha, pelan-pelan. Bayangkan semua kejayaan kita tu dah capai dan... Orang yang kalau kita sayang-sayang Orang yang kita sayang Kita di kita eh? Orang Mungkin pasangan kita Mungkin anak-anak kita Mungkin ibu dan ayah kita Ucapkan Tahniah Tahniah Terima kasih Tahniah Ucapkan tahniah kepada kita Atas kejayaan kita Ucapkan tahniah Atas apa yang kita dah capaikan tadi Ya Allah Terima kasih Ya Allah Aku dah capai benda ni Tahniah Ucapan-ucapan yang datang daripada Keluarga kita ucapan tanya terima kasih alhamdulillah bantu dah bantu keluarga alhamdulillah tengok muka senyuman mereka satu-satu terima kasih ya Allah tanya alhamdulillah saya dah sampai saya dah bantu ni saya dah bantu ibu bapa saya dah bantu keluarga saya alhamdulillah tarik nafas lepas pelan-pelan tarik nafas saya nak nak tengok muka kesenyuman, senyum, senyum selebar-lebarnya senyum, senyum selebar-lebarnya senyum, cakapkan Alhamdulillah, senyum, terima kasih Allah Alhamdulillah, senyuman tu adalah senyuman yang sangat bermakna, terima kasih ya Allah atas kejayaan ini ya Allah, ucapkan terima kasih, ucapkan Alhamdulillah, tanya, saya dah bantu ni, senyum lagi, saya nak anak senyum lagi, senyum lagi. Senyum lagi Terima kasih Ya Allah Terima kasih Ya Allah Alhamdulillah Dah capai Saya dah capai ni dah Saya dah bantu ni Senyum Dan Alhamdulillah Senyum Tarik nafas Lepaskan perlahan-lahan Tarik nafas Perlahan-lahan Senyum Dan Saya just nak anda Tarik nafas sekali lagi Dan Buka mata perlahan-lahan buka mata pelan, pelan Dan saya nak anda teruskan dengan senyuman tadi Teruskan dengan senyuman tadi Dan rasakan kejayaan tu dah kita capai InsyaAllah kita boleh bantu ramai lagi orang yang kita nak Impian-impian eh, yang kita tulis tadi tu Tercapai untuk diri kita dan orang sekeliling kita Amin, amin, ya Rabbal Alamin Dan saya nak anda semakkan dalam semangat ini adalah diri anda Dan apa yang kita buat hari ini Kerana orang lain nak berjaya tengok kita berjaya Apa yang kita buat hari ini nak tengok orang lain orang lain nak kita tengok kita berjaya dan bantu mereka dan itu saya nak anda semangatkan diri anda jadikan semangat untuk anda teruskan dalam proses kita dan tanpa melengahkan masa jangan lupa lepas ni buat anda punya vision board this is your vision board saya tak paksa inilah doa anda anda kalau anda nak berjaya anda buatlah eh, anda nak tuliskan inilah salah satu teknik untuk anda rasakan anda dah berjaya dan saya doakan anda berjaya dan jangan lupa kita masih lagi dalam sesi esok dan juga dalam grup WhatsApp dan tanpa melengahkan masa, saya meneruskan dan saya pas kepada Coach Sazrizal untuk meneruskan proses kita. Silakan, berikan tepukan untuk Coach, Coach Sazrizal. Tahniah. Allahuakbar, MasyaAllah. Alhamdulillah. Okey, terbaik Coach Saiful Fahan. Okey, lagi sekali tepukan untuk Coach Saiful Fahan. Okey, alhamdulillah tanya. Okey, itu bukan untuk anda juga sebab berjaya stay sampai uh, tengah hari ini. Okey, kita dah ada kita sepatutnya ada 100 lebih. Sekarang tinggal 53 orang. Kalau anda sempat panggil kawan lagi supaya masuk dan grup asal kita pun uh, tak sampai 100 orang. Tadi kita punya peserta ada 100 orang. Okey. So alhamdulillah good job kepada anda yang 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 apa tu panggil uh, follow the process dan insyaallah uh, kalau impian ni sangat powerful Ha, kalau impian anda yang anda buat Nanti anda kena buat eh, uh, Sebab uh, besok Coach Sarah akan tengok anda punya uh, Anda punya impian Okay So jangan lupa kalau ada gambar Lepas tu masukkan Bila nak capai Tarikh dia Dan kena detail Okay boleh-boleh So kalau tak faham Boleh tanya kat dalam grup whatsapp nanti Sebab uh, okay, Memang Siapa yang dah siap Hantar kat grup whatsapp Siapa tak faham boleh tanya kat grup whatsapp Boleh Okay so siapa yang uh, Sikit lagi kita nak belajar Sikit lagi kita nak belajar anda, Adakah anda boleh Stand by sampai Pukul 12.45 12 boleh Kita habis Kita habis kursus satu sebenarnya okay, Tapi kita faham Anda mungkin dah start uh, nak Dah lapar ke Nak masak ke Tapi kita tunggu sikit lagi Boleh So siapa yang Masih bersemangat nak belajar Angkat tangan dan sebut saya Saya Okay good job Okay So tadi Coach Farhan Saiful Farhan Dah share tentang Formula kejayaan, betul ke betul? Okay, dan saya nak share apa dia Kita nak uh, belajar tentang uh, Prinsip kejayaan pula ha, Apa itu prinsip kejayaan pula? Okay, hang eh, on, mana slide So, siapa nak tahu tentang prinsip kejayaan Angkat tangan dan sebut saya ah, Okay, boleh nampak saya. saya Okay, good job Okay, so untuk uh, dipanggil uh, prinsip kejayaan Bagi uh, kita sebagai umat Islam uh, Sebagai orang apa tu uh, Usahawan first kali yang beragama Islam uh, kita mestilah menjaga solat apa tu wajib dan solat sunat. Okey, maksudnya apa? Kita mesti ada kekuatan luaran dan kekuatan dalaman. Okey, kalau kita ada kekuatan luaran je kita jah, kita kata kita berusaha, kita buat tindakan, kita buat sistem, kita cari guru, kita cari ilmu tapi kekuatan dalaman kita tak kuat. So, apa juga nanti ada cabaran, ujian kita cepat sangat down. Okey, so sebab tu Usahawan ni dia sebagai dia dia seorang yang sangat kuat. Sangat apa? Sangat kuat. Sebab apa? Dia mampu uh, menyerap ataupun uh, melawan ataupun me, me, dipanggil apa? Uh, me, mengawal ujian daripada luar, dalaman, kiri kanan, atas bawah. Betul ke betul? Ha siapa yang uh, apa tu dipanggil dah pernah menjadi usahawan memang dah tahulah apa ujian-ujian. Ujian dia -ujian. ujian kadang besar, kadang-kadang kecil, kadang-kadang macam-macam, kadang-kadang non-stop Okay, so kena-kena time-time COVID ni Memang sangat-sangat-sangat Anda teruji, okay So, anda kena ada jaga solat wajib Solat sunat, okay Dan katalah, kebanyakan agak-agak Kalau, okay, solat sunat yang anda perlu jaga Untuk kekuatan diri Untuk dimurahkan rezeki Apa dia, agak-agak? Ah, solat apa? Solat apa? Solat duha mazatul Okay, terima kasih, okay So kata tok guru saya kalau tak boleh semayang duha 2 rakaat buat 4 rakaat. Tak boleh buat empat rakan, buat 4 rakaat buat 6 rakaat. Tak boleh buat 6 rakaat buat 8 rakaat. Tak boleh buat 8 rakaat buatlah 10 rakaat. Ha apa hal makilah mungki tinggi. Ha ah, maksudnya kalau tak boleh buat semua jangan tinggal semua. Tak boleh buat 2 rakaat, kalau tak boleh buat 4 rakaat buat 2 rakaat cukup. Tak boleh buat 10 rakaat buat 2 rakaat. Ah, ha cukup. Insyaallah insyaallah. So sama juga solat taubat, solat tahajud. Ha ah, okey. So ia akan memberi kekuatan luaran dan dalaman. Betul-betul. Okey, jom. Uh, mungkin anda tahu apa tu dipanggil uh, sekejap, eh. Uh, doa ni. Okey, kita boleh dengar sama-sama. Jom. Oh. Okey, saya nak tanya, dengar tak apa tu doa duha tadi dengan jelas? Ada sangkut-sangkut? Ada tersangkut? Jelas. Jelas, Alhamdulillah. Sebab lepas ni kita nak ada lagi satu atau dua video. So, kita tak nak sangkut-sangkut lah. So, kalau uh, berjalan dengan laju, okey, Alhamdulillah kita boleh pasang ni. Okay. So, istilah dia doa duha ni sangat-sangat powerful. Ya Allah, jika rezeki masih di langit, turunkanlah. Jika di bumi, keluarkanlah. Jika suka, pemudahkanlah. Jika haram, suci kalah. Jika jauh dekat kalah. Okey. So alhamdulillah uh, kalau anda selalu dengar pun anda boleh amalkan dan hafal uh, supaya dia menjadi satu kekuatan di, di dalam kita. Okey. Dan seterusnya apa? Uh, kalau boleh kita uh, prinsip kerjanya seterusnya adalah kita berselawat. Uh, Insyaallah kita selawat banyak banyak sebab ada orang kata selawat sampai seri apa tu dipanggil sepuluh ribu kali. Okey. So uh, uh, bukan sepuluh ribu sorry seribu seribu sehari. Uh, so maksudnya mungkin sepuluh kali sehari, seratus kali sehari, seribu kali sehari. Anda tengoklah mana yang anda mampu untuk uh, buat. Okay, so ada uh, dipanggil, uh, selawat yang, uh, dipanggil, uh, dipanggil selawat yang dipanggil dipanggil selawat apa tu? Uh, Allah masya al dipanggil apa? Selawat capai hajat. Ah, uh, selawat antaranya terima kasih uh, Syafiza Selawat Apa dia? Selawat Tafrijiah Okay, selawat Tafrijiah je eh So, selawat, selawat Tafrijiah ni agak panjang juga uh, So, anda bolehlah dengar dan uh, afal Nanti kita akan bagi uh, link dia Okay So, siapa yang biasa dengar selawat Tafrijiah ni? Siapa yang biasa dengar dan afal? Uh, so, insyaAllah lah, uh, anda amalkan Anda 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 akan uh, anda selalu amal dan insyaAllah akan dapat dipanggil sesuatu kalau anda selalu amalkan selawat ni sebenarnya selawat capai hajat ataupun apa-apa hajat anda boleh guna selawat ni bagaimanapun ada orang yang kata selawat ni adalah selawat murah rezeki sebab apa? sebab hajat kebanyakan kita punya hajat adalah untuk murah rezeki betul so kita bila hafal kita amal selawat ni nanti dia akan jadi selawat murah rezeki Okay, dengar jom Allah so tanya kepada yang dah hafal alhamdulillah so ada juga uh, apa tu ada kata dalam ni tafis eh biasa masuk tafis Okay, so saya nak beritahu eh saya masa awal PKP 2020 eh 2020 kena uh, PKP 1 so masa tu uh, awal tahun kita dah dah deal projek hampir setengah tahun dan penuh tiba-tiba PKP uh, apa masa maksudnya uh, PKP maksud dulu PKP kan eh, lupa so tak program saya semua stop. So apa yang saya buat di rumah, uh, isteri saya pasang uh, zikir ni. So uh, saya pun hafal, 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 hafal. hafal. Niat kita selalu amalkan. So Alhamdulillah, satu-satu uh, start datang uh, rezeki tu. Uh, bayangkan anda, uh, saya punya program pada 2020 dah penuh. Hampir setengah tahun tu dah penuh. Tapi semua batal sebab COVID. Ah uh, Kita frust tu. Oh. Frust. Uh, kita memang frust sebab, uh, yelah, bila dah Dah hilang projek. Maksudnya projek cancel. So bermaksud aa, kita punya duit pun aa, isilah dia. Lain sangkut eh Mazatul. Sekarang lain saya okey ke tak? Aa, so aa, alhamdulillah bila amal-amal tu alhamdulillah sampai sekarang insyaAllah aa, kita Allah murahkan rezeki lah. Itu okay? so, salah satu selawat yang boleh kita gunakan. Okey. Dan seterusnya kalau ada selawat, selawat lain pun boleh amalkan kalau yang dah biasa guna selawat. Okey. So doa. So macam macam anda tahu kekuatan orang mukmin orang muslim uh, adalah doa adalah apa doa so uh, saya nak anda okey saya nak anda uh, tengok balik 10 impian anda sekarang tengok balik 10 impian anda sekarang okey cepat tengok saya nak anda pilih satu je satu impian anda boleh okey pilih satu impian anda pilih satu dulu yang paling anda nak Paling anda rasa Aku nak capai dalam masa yang terdekat Ataupun memang nak sangat Okay, dah Okay, so saya Nak anda tulis detail Okay, detail, contoh eh uh, Katalah anda nak Sebuah uh, kedai Kedai, uh, so anda tulis, anda Detailkan doa anda, contoh Ya Allah, saya uh, Mesti dapat uh, kedai uh, Contoh, shop lot Di tempat anda, contoh di Greek Uh, pada bulan bila? Bulan bila? Contoh kata anda nak uh, oh, uh, siapa tak. yang bising ni? Puan boleh mute? Okey, uh, maksudnya katalah anda nak capai pada uh, awal Januari 2022. Uh, katakanlah. So anda uh, tulis dan tiap kali doa anda kena baca. Boleh? Eh? Anda boleh masukkanlah dua tiga impian anda tapi saya cadangkan satu satu impian anda yang paling-paling anda nak, paling-paling anda rasa sangat-sangat nak. Okay. Dan uh, uh, Khairul nak kahwin. Amin. Okay. So macam contoh uh, Nur Hafizah, cash yang banyak dalam akaun berapa? Berapa ringgit anda nak? Kalau uh, macam Saiful Fahar kata dia seribu. Bagi dia seribu banyak masa dajah sekolah rendah. Itu banyak. Kalau Allah kata, okay, lah. Ah, uh, tapi sebenarnya anda nak mungkin 10 ribu, mungkin nak 100 ribu. So banyak tu umum. So kalau boleh detailkan. Aa, berjaya dalam dunia YouTube. Okey contoh nak berapa subscriber? Katalah saya nak dapat pendapatan daripada YouTube. Ah ni iPhone 7 Plus dia kata nak berjaya dalam dunia YouTube. Katalah dia nak okey saya nak pendapatan daripada YouTube ah 5000 sebulan contoh. Masukkan spesifik mesti detail. Kita cuba buat. Okey, kalau kemajuan anak-anak macam mana kemajuan tu? Anak-anak nak apa masuk universiti ke apa? So kalau kalau anda kata nak kemajuan kemajuan ada orang anak-anak kemajuan pada anak-anak dia masuk universiti ada yang nak dapat kerja ada yang dapatkan jodoh so detailkan detailkan boleh boleh sebelum umur 40 tahun impian saya tercapai apa impian anda yang nak tercapai okey ya Allah saya nak aa, apa dia, sebelum umur 40 tahun saya 40 tahun saya nak aa, capai impian bagi tahu impian dia contoh nak naik haji aa, nak ada rumah nak kahwin nak apa aa, letakkan So, saya nak buat mission buat guna handphone ke guna apps ke apa? Sebenarnya kena tulis kalau boleh anda letak dalam board kertas board atau majung. sebenarnya lah tapi kalau sebab nanti anda ambil gambar buat hantar kat WhatsApp. Boleh-boleh? Ha. So, contoh nak bawa keluarga mak ayah pergi umrah dengan duit bisnes bila? Contoh anda kata okey kata nak pergi haji katalah buka haji pada tahun 2023 katalah. Okey, pada dua tahun 2023 saya nak buat family saya pergi haji dengan pakej yang mahal contoh itu doa detail boleh cash dalam banyak akaun 50k at least dalam uh, tempoh 2 tahun okey afiza amin so anda boleh doa nah 50k dalam uh, pada tahun 2 tahun lagi apa 2024 eh betul okey uh, so detailkan masukkan dalam doa so kalau anda juga boleh masukkan doa duha tadi uh, masukkan juga ya Allah jika rezeki masih di langit turunkanlah jika ada bumi. keluarkanlah jika su sukar Pemudahkanlah. jika haram sucikanlah jika jauh dekatkanlah boleh boleh ah uh, so Uh, anda boleh detailkan impian anda dan masukkan dalam doa anda. Boleh. Siapa yang nak buat? Angkat tangan dan sebut saya. Okay, good job. Okay, dan seterusnya apa? Bersedekah. Okay. So, uh, uh, pendek, pendek cerita. Saya nak bagi tahu lah, antara sedekah yang kawan saya share. Kawan saya share, dia kata antara sedekah yang bagus adalah sedekah makanan ruji. Uh, contohlah, uh, makanan ruji kita apa? Adalah apa? Makanan ruji kita? Uh, makanan ruji kita apa? Baik Beras, nasi Beras Yes, beras ha, Mungkin ada orang Makanan ruji dia tepung Mungkin makanan ruji dia ah, Maggi macam saya <laughs> Tak ada gurau je ha, Itu makanan ruji saya kedua Maggi Okay So istilah dia ah, Ada roti, beras So anda kalau boleh Bagi makan sedekah Pada makanan ruji Okay Nak bagi duit pun tak ada masalah Okay je Cumanya kadang-kadang Duit tu kita tak tahulah Dia pergi beli apa Top up mungkin Dia pergi ah, Apa tu Tapi tu pula badan lah Tapi yang Kawan saya share Dan saya buat Alhamdulillah Ha, makanan makanan ruji contoh anda nak sedekah kat kucing makanan ruji dia apa ah ha, kalau anda nak sedekah dekat ha, ada sedekah subuh alhamdulillah mas liza betul kata sedekah subuh okey so istilah dia kalau anda nak sedekah kat kucing bagi makanan kucing jangan bagi duit kat dia kan pun dia tak boleh buat apa-apa so lagi satu sedekah yang terbaik dekat siapa nak bagi sedekah anak yang bagus anak yatim lagi ahli keluarga ahli, ahli keluarga Ayah. ayah adik beradik. Ha ayah, betul adik beradik Okey, so saya nak bagi tahu eh. Anda kena faham. Ah uh, ini ini kawan-kawan uh, saya sharelah. Antara sedekah yang terbaik adalah sedekah pada pasangan kita. Sedekah pada ahli keluarga kita, sedekah pada ibu bapa kita. Cuma yang anda kena faham eh. Ah uh, nafkah dengan sedekah lain. Nafkah tiap-tiap bulan wajib bagi. Contoh anda bagi dekat isteri kata 100 atau 200 sebulan. Ah, uh, tapi itu dah wajib. Itu bukan sedekah. So kalau anda tambah lagi uh, duit itu dikira sedekah. Uh, so kalau boleh anda sedekah bagi yang nafkah tu wajib. Sedekah pun bagi juga. So insyaAllah murah rezeki. Alhamdulillah saya pun uh, baru berkau, bila kawan-kawan saya kursi. So saya pun isaf lah juga kan. So kita bagi bagi nafkah dan bagi sedekah. Okay. So uh, insyaAllah kalau anda dengan bersedekah anda boleh uh, murahkan rezeki. Okay. Dan seterusnya, ah, macam coach Pak An tadi bagi tahu, kena pilih kawan yang baik, kawan yang betul. Sebab apa? Kalau katalah anda aa, orang usahawan, tapi kawan, kawan kawan anda semua adalah dipanggil aa, orang makan gaji. Nanti agak-agak apa yang dia cakap? Itulah, siapa suka cari kerja? Orang oh, suka so, cari kerja, kau tak nak, kau nak pergi bisnes sekarang, sekarang dah melingkup dah tak ada gaji time covid ha, sebab tu istilah dia kena kita kena pilih kawan-kawan yang positif dan kalau boleh anda dalam grup-grup ni anda boleh buat networking supaya anda berkawan dengan kawan-kawan bisnes boleh-boleh jangan kawan makcik bawang ha, so macam ni bukan tak boleh kawan cumanya jaga jarak ha, jaga jangan terlalu rapat just kita kawan je sebab apa zaman-zaman covid ni aa, bukan musim nak bergaduh Bukan musim nak bermusuh Sebab apa? kadang-kadang kita marah orang tu orang tu yang tolong kita masa covid ah so dia dunia ni sangat uh, subjektif sangat macam uh, kita tak, tak fikir lo, kita tak logik tau kan Buna, orang musuh kita tu yang datang tolong kita kau rasa ah jaga SOP tiba cik Asnan betul jaga SOP Okay, dah seterusnya last kali last kali keramat hidup siapa apa itu keramat hidup ah apa itu keramat hidup boleh tak anda anda tulis kat situ apa itu keramat hidup Aje ah, cek teka, cek Motor hidup. Yes. Kalau motor mati macam mana? Ada ah, gurau-gurau. Okay. Syafiza kata motor hidup lagi. Apa dia kena hidup? Ma mak, Shah. mak Syah. Mak Syah ke Mak Ayah? gurau. <laughs> mak Ayah. <laughs> okay. Suami. Okay. Lagi-lagi. Ah, takkan dah pergi makan kot. Jom-jom tulis-tulis. Seorang macam ahli ulama' Okay. Tak dengar suara sas, uh, Coach sas tak dengar kan? Tak dengar kan? Tak dengar? Ah, dia time tak Dia dengar? Okay, dengar. Cun. Dia time-time kritikal ni memang okay, macam. Okay, dengar-dengar. Eh, sorry eh. Ah, you yes asalah technical ni. Okay. So, uh, apa tu tadi? Okay. Uh, apa keramat hidup anda? Cepat teka teka, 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 Cepat, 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 cepat. Masa dah time. Okay. So, terima kasih yang uh, beriman. Oh, Muhammad Okay. So, okay. Jom kita dengar, tengok saya punya perkongsian. Anda tengok video ni dan lepas tu anda uh, dipanggil uh, ambil iti, uh, maksudnya tulis apa itibar yang anda dapat. Saya harap, saya harap uh, dipanggil video ni okay. Maksud saya, line tu okay kalau tidak nanti kita anda tengok juga nanti kita akan bagi juga dekat uh, link link WhatsApp nanti ya eh jap eh okey jap saya share okey okey boleh dengar eh Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik siapa ni, Cik? Ni rumah Amin ke? Ya, ni rumah Amin. Tapi dah lima tahun dah dia tak balik raya. Ada apa, Cik? Huh. Ibu nak minta sesuatu boleh? Boleh bu. Bo. Berikan ibu almari baju. Bu, almari tu kan murah bu. Lagipun, Amin bukan besar sangat gaji. Besok nak lah balik KL, duit lagi. Biar Amin repair je lah pintu almari tu. Assalamualaikum cik Waalaikumsalam Dua ribu Itu dah duit Pergi dah senapa Men. Duit ni ibu nak buat Pusing modal Takpelah sayang Nanti bila ibu dah ada duit Ibu belikan ya Ibrahim Aku boleh senapa Macam tu Semalam Ha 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 Besar sampai serang Kau ni tak nanti pilih eh? Eh lah Tapi biar kau yang amin Baka besar lah tu Mana ada? Amin kau yang Biar amin ada lubang Biar amin kau yang Biar amin ada lubang Oh amin dah koyak Takpelah nanti bujaikan ni nak, ya No. Uh -oh. saya sempat belikan beg baru untuk Amin. Okey, agak-agak siapa agak kerama hidup kita? Siapa kerama hidup? Okey, mata masuk Abu iklan Petronas buat orang. Okey. Ha, so saya nak share sikitlah. Ah ha, saya masa program mai itu bersama usahawan, saya ada tunjuk satu video ni. Buka video ni memang saya tunjuk lepas tu seorang akak tu menangis nangis teruk. Okey, so lepas tu dia jumpa saya dah habis ada habis slot slot tu lepas habis slot tu memang peserta balik-balik kat dekat apa tu bilik. So dia datang dekat saya dia nangis teruk dia kata apa? Saya sebenarnya dah lama tak balik kampung dan dia marah dengan mak dia, ibu dia. Sebab apa? Sebab uh, ibu dia tak merestui perkahwinan dia dan dia memang sayanglah lah uh, uh, lelaki tu. So dia berkahwin. So lepas tu beberapa tahun dia bercerai. Uh, so lepas tu hidup dia sangat teruk dengan uh, buat bisnes tak jadi, kerja tak jadi, apa semua dia buat tak jadi. So lepas tu bila tunjuk video tu bau dia tersentak kau-kau ya, dia bagi tahu memang dia tak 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 berbaik dengan ibu dia, tidak apa tu dipanggil asyik bergaduh, uh, dia tak pernah balik lah So uh, saya kata lepas program ni balik lah Okey jumpa mak ayah, eh, uh, minta restu balik, mohon ampun. Kadang-kadang uh, macam ni eh, uh, kita uh, memang di bawah telapak Kaki suami contoh kan Tapi ibu bapa kita adalah Kita punya keramai hidup So insyaAllah lah Kalau anda nak berjaya Maaf lah kepada yang lama tak balik kampung Bukan anda tak, tak nak balik kampung Tapi tak boleh balik kampung So anda boleh buat call ke Apa ke Message ke kan Okay So apa juga kesak, Mungkin Biasalah ibu bapa kita Mungkin kita pernah bergaduh ke Anda Apa tu dipanggil Dia pernah marah anda ke Mungkin dia halau anda ke Mungkin dia maki anda ke Tak suka dengan family anda ke tak apa biarkan itu tetap a parent anda so istilah dia teruskan buat baik okey sebab kadang kita tak tahu siapa yang pergi dulu kena kena covid ni Allah Allahuakbar kena covid 2 3 hari jalan terus ah, seram kena covid ni seram kan kalau, kalau dulu sakit kanser ada lagi 6 bulan ah, berapa bulan lagi panjang lagi kan so ini covid kena covid dengar besok meninggal dah ya Allah Na'udzubillah so kita harapkan anda semua baik-baik okey kepada ada ibu ni apa ada parent lagi berdamailah dengan mereka berdamailah dengan mereka dan minta doa restu so insyaallah anda takkan jatuh terlalu teruk kalau anda dapat restu ibu apa okey so terima kasih kepada anda semua insyaallah kita akan anda akan bersama coach Sara esok dan kita doakan supaya anda semua berjaya okey berjaya dunia akhirat dalam bisnes berjaya dalam program Uh, empower ni, okay Saya uh, saya difahamkan Program uh, okay, Empower ni agak panjang eh? So anda kena follow sampai habis Dan insyaAllah saya Saya rasa anda dapat sesuatu lah Daripada program Empower mungkin Saya tak pasti, mungkin anda pernah dengar Mungkin anda dapat grant ke dapat uh, pinjaman Saya tak pasti, minta maaf So anda teruskan perjuangan anda Sampai habis Orang yang berjaya buat sampai habis, okay Orang yang berjaya buat sampai habis Lagi sekali Orang yang berjaya buat sampai habis Okay, tepuk Tepuk bahu anda bagi tahu Sayalah orang yang berjaya Tepuk Sayalah orang yang berjaya Okay Let's try tak, bahawa sama -sama, bahawa Satu, dua, tiga Sayalah orang yang berjaya Orang so, yang berjaya Buat sampai Habis Habis So insyaAllah saya uh, Kita nak anda uh, Tuliskan tiga perkara Berapa perkara? Tiga perkara Apa yang anda pelajari Daripada pagi Sampai tengah hari ni Tulis dalam whatsapp Tulis dalam kat mana? Dekat whatsapp Tiga perkara So insyaAllah besok lah Pada pukul 9 pagi betul. So masuk awal bersedia tengok lain kalau istilah dia kalau sempat masa awal-awal untuk tengah hari supaya tak terkejar-kejar anda boleh masa masa awal-awal okey. So insyaallah terima kasih saya doakan anda semua berjaya dunia akhirat. dan uh, coach Pak Saiful ada apa-apa? Nak berkongsi? Okey, terima kasih. Tahniah semua. Saya rasa sangat-sangat apa good experience untuk anda semua saya minta maaf kalau ada salah silap saya doakan anda kaya berjaya dipermudahkan urusan itu paling penting dan jangan lupa apa yang kami kongsikan daripada pagi dan hari ini amalkan belajar sedikit amalkan banyak belajar sedikit amalkan banyak dan ada keyword yang terlibat buat sampai habis dah kita dah mulakan mulakan sampai habis jangan scratch-scratch jalan jangan ada halangan sedikit give up putus asa eh tolong teruskan anda punya saya tahu niaga ni memang kita akan turun naik turun naik itu lumrah dia dan saya just nak apa? saya sangat-sangat inspire dan admire in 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 pada anda semua teruskan usaha jangan berputus asa uh, dan juga jangan lupa kita punya homework buat anda punya uh, vision board itu adalah doa anda itu adalah punya anda punya, design uh, apa anda punya impian anda kalau anda tahu anda nak menggembirakan ibu dan ayah anda nak menggembirakan uh, keramat hidup anda buatlah anda punya vision board anda itu untuk penting untuk anda mungkin selama ni kita lama tak buat tak pernah buat pun ambil peluang ni ambil masa ni Buat untuk diri anda Dan Nampak tak Siapa yang akan di sekeliling kita Yang akan nampak kejayaan kita Itu yang kita nak, uh, nak Apa Kecapi dan nikmati bersama Dan Dan uh, Saya just nak uh, Apa ingat saya semula sila masuk dalam grup WhatsApp kita saya rasa dalam grup WhatsApp kita pun masih lagi dalam 60 orang saja 60 lebih saja tak ramai kalau dalam kelas kita ni ada dah, masuk 80 ke 90 tapi tak ramai lagi masuk dalam grup WhatsApp sila uh, masuk join grup dan banyak lagi perkongsian kami dalam tu dan esok ada kelas apa apa uh, Kusara. dan saya doakan anda kaya berjaya dipermudahkan urusan insyaallah walaupun kita dalam harungnya apa pun PKP ke apa ke tenang-tenang aja dan insyaallah dipermudahkan. Insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih semua. Terima kasih kepada Farhan. Ingat ini link yang saya bagi balik untuk guru WhatsApp, masuk guru WhatsApp supaya besok anda pun boleh dapat link. Uh, Okey. So kita akan share. Okey, ni link WhatsApp masuk-masuk sekarang. Okey dan InsyaAllah kita jumpa lagi. tulis tiga perkara apa yang anda pelajari dari guru WhatsApp. Okey, terima kasih insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun maaf. Bye bye. Semoga anda berjaya. Bye bye semua. Anya semua. Okey, terima kasih. Amin. Terima kasih coach semua terima, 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 terima kasih banyak. Oh. Terima kasih semua. Sama-sama. Terus. Eh, Sama-sama. dah boleh masak, dah boleh beli. masak ke beli hari ni? Bye. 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 Terima kasih. Bye. Terima Bye. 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 Assalamualaikum. Bye.